takbir tadi Seterusnya seluruh kepimpinan Hadirin hadirat Tetamu Allah sekalian Kita panjatkan syukur banyak-banyak kepada Allah Dengan limpah dan kurnianya Kita dapat berada pada pagi ini Di dalam majlis ilmu di Medan Ilmu Kota Baru Yang dianjurkan oleh Kerajaan Negeri Kelantan Taniah Mudah-mudahan berkumpulnya kita pada pagi ini mengundang barakah dan rahmat daripada sisi Allah Subhanahu wa taala. Semoga apa yang kita lakukan ini terhitung sebagai amal soleh yang akan ditulis di dalam buku amalan kita yang insya-Allah memberi kebaikan bagi hidup kita di dalam dunia. Mudah-mudahan secebis modal kemenangan bagi kita semua pada hari kita akan dibawa beramai-ramai bertemu dengan Allah di Yaumal Mahsyar nanti insya-Allah. <tuh> alhamdulillah setelah 2 tahun 6 bulan ha, tidak berkuliah di negeri Kelantan ha, kerana kumang Covid. Ha, kita alhamdulillah banyak-banyakkan syukur Allah izinkan kita sekarang dapat kembali seperti biasa. Mudah-mudahan hilang teruslah ha, coronavirus Daripada bumi ini. Jadi kita akan tazkirah ha, untuk penggal yang pertama dan selebihnya untuk ha, menjawab persoalan-persoalan. Siapa yang belum menulis soalan, ha, boleh tulis dan hantar ke depan. Soalan yang sudah ada di hadapan saya ada lebih kurang 50 soalan. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Beliau berkata, sami'tun nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul yub'asu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alaihi au kama qala. Rawahu Muslim. Aku telah mendengar akan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda akan dibangkitkan setiap hamba pada hari kiamat nanti atas apa yang dia mati atasnya. Kalau tidak banyak, kita harapkan sedikit. Allah beri peluang kepada kita pada pagi ini untuk memahami apakah maksud hadis tersebut. Hadis-hadis ni ialah ucapan Nabi, bukan ucapan orang lain. Ma'udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au naqtin au takrir. Maksud hadis ialah perkataan perbuatan yang disandarkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam atau sifatnya atau kebenarannya. Maknanya bila dia mengeluarkan perkataan itulah hadis yang kita duduk dengar terkenal disebut oleh para ulama tok tok guru kita. Walaupun hadis itu maknanya ha, ucapan ataupun perkataan kita boleh kata hadis. Neh, ha, bila kita bercakap ni hadis saya ni tapi orang cakap cakap lagu tu. Neh, ha, bila hadis itu disandarkan kepada ha, bila hadis itu disandarkan kepada seorang dua perkara yang kalau kita tak ikut jadi sesak barat. Neh yang Nabi sebut dalam hadis lain tarak tu fikum amra aku tinggal padamu dua benda yang lan tadilu kamu tidak akan sesak mungkin hari ini mu sesak lagi mungkin pagi ini mu masih sesak atau kemarin kamu sesak lagi tapi selepas ini lan tadilu kamu tidak akan sesak lagi ma tamasak tum selama kamu berpegang dengan dua benda ini kitab Allah wa sunnah rasulih iaitu al-Quran dan hadis Kena datang ulama-ulama menjelaskan apakah Al-Quran dan Hadis maka jadilah sumber agama Islam itu empat Quran, Hadis, Ijma dan Kias. Dalam hadis ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut setiap hamba yakni manusia akan dibangkitkan di padang mahsyar atas apa yang dia mati hari itu. Maknanya kalau kita mati di dunia atas satu keadaan Maka itulah keadaan yang kita akan bangun di hari kiamat nanti. Kita ini manusia dua kali hidup, dua kali mati. Dua kali mati, dua kali hidup. Kita hidup sekarang ni untuk apa? Untuk mati. Dah tok-tok nenek kita hak mati dah, untuk apa? Untuk hidup. ah kita ni hidup untuk mati. Mati nanti kita akan dipersoalkan. Dan yang sudah mati, yang sudah disoal di alam barzah dia mati itu untuk hidup. Dah hidup untuk apa? Untuk dipersoalkan sekali lagi. Nah, itu kita lah. Jadi kalau kita sedar bahawa kita ini sentiasa akan dihadapkan dengan soalan-soalan, kita akan lebih banyak bersedia. <tuh> Dulu kita tak ada zaman Tokki kita dengan Tok kita duduk kasih wabokok ubi. Ada lagi kita? tak ada lagi. Neh. Ha. Masih ayah kita baru nak tunang dengan mak kita kita ada lagi. Tak ada. Ha, tapi bila dia ada kan, bila ada di bumi, bila lahir pakak deraka pada Allah belaka. Wa kaifa takburu wa kuntum amwata fa Macam mana mu boleh lawan Allah? Macam mana mu tak mau ikut Allah? Buana yang siapa tak mau semayang belaka ni? Eh? Apa siapa tak mau tutup orang Sedangkan dulu mu tak ada kan? Allah yang mengadakan kamu. Kalau orang beri duit seria ke anak kita, anak kita senyap. Nak? No. Kita kata, hei, kata terima kasih. Nah, ha, ajar budak-budak. Nak? No. Ha, orang beri cekelak ke anak kita, anak kita senyap. Kita marah. Hei, kata terima kasih. Nah, ha, ajar. Kita tak bayang. Faham <tuk tangan> lagi. Nampak? Allah berhidup, tak semayang. neh, <tuk tangan> Tapi bukan orang sini lah, orang yang tak semayang lah. Nah, Allah bagi dia nyawa. Bukan seriak, wih. bukan cekelak. Bagi nyawa. Nah. Sebab ha. kalau kita tengok virus corona. neh, ha. Ramai tak mati? neh, ha. Ramai dah mati. Anak beranak belah bini, anak beranak belah laki, anak beranak belah ayah, anak beranak belah pok, belum tak nak kawan-kawan Facebook, kawan-kawan sekolah lama tak? Mati. Dah kita mati tak? Mati tak ni? Mati. Mati mu mari ke hari ni? Kawan-kawan <laughs> <laughs> kita mati. Kita hidup. Ha. Jadi bila orang lain mati, kita hidup. Kena terima kasih tak? Ha. Dah kalau orang awis kia tu, saya nak terima kasih tak? Allah beri kita hidup. Orang lain mati. Bahan di Covid. Siapa buku dengan plastik. Pak dok pakai tayamu saja. Kalau anak beranak dok lihat atas kubur. Pakai lepoh terus lah lubang. Dok macam-macam peseng. Tiba-tiba kita hidup. Siapa yang pilih kita hidup? Allah ha. Maka balaslah budi Allah. Berterima kasih. Gunakan segala-galanya untuk Islam. Nah, mudah-mudahan dikekalkan pemerintahan Islam di bumi Kelantan. Jadi kita ni bila mati kita duduk di alam barzah sampai masa dibangkitkan. Dalam kitab-kitab hadis sebut ditiup sengkekala acu habis bumi ni. Itu sengkekala yang pertama. Bunyi lagu mana Wallahualam bunyi. Tak suruh sesa so -so cara tu. nak ada orang dia nak bahas pula bunyi gua ni sengkekala. Tak <tid> ada kerja. Nah, kita beriman datang dalam hadis malaikat tiup sengkekala kiamat. Dia panggil kiamatul kubra... Nah, tapi kawan-kawan kita yang mati Covid baru ni, dia sudah kiamat. Kiamatul sugro, kiamat kecil. Kiamat besar ni rutuh langit iza samaa syaqat apabila langit terbelah pecah habis. Belaga lebih bulan matahari, planet mareh bahang planet ruha. Nah, ha tu kiamat besar. Sedara mara kita tok nenek moyang kita orang yang sudah meninggal dunia, itu kiamat usubrah. Kerana mati itu kiamat. Dalam kitab-kitab bab asyaratu sa'ah, bab-bab kiamat, dia tak mula dengan dajjah. Dia tak mula dengan Dia mula dengan mati. Sebab itu disebut, direwayatkan, Al-mautu kiamah, faman mata faqat qamat kiamatuhu. Bang mati itu adalah sebahagian daripada kiamat atau permulaan kiamat. Siapa yang telah mati, sudah berdiri kiamat baginya. Kita, kita belum lagi. Adapun kiamatul kubra, kiamat yang besar, nanti utuh langit. Nah, ha. Bila mati, senyap habis segala alam ini. Tinggal Allah dengan kebosoran. Berarti dia dipanggil la ilaha illallah. Termasuk juga tiada Tuhan yang kekal apabila ditiup sengkekala semua mati belaka melainkan Allah saja yang kekal yang lain kullu man alaiha fan selain Allah gosok binasa belaka pendek cerita diperintahkan Allah sekali lagi malaikat tiup sengkekala yang kedua maka dibangkitkan manusia siapa bangkit yang pertama sekali pemimpin yang paling tinggi siapa dia Joe Bideng. Mereka bukan puting botol susu, bukan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah pemimpin yang tertinggi bagi umat manusia. Tak apa kita besarkan presiden-presiden dunia kerana selayak dengan kebesaran dia. Tapi jangan lupa pemimpin paling besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita lupa. Nah, kita duduk soho ke pemimpin dunia, kita terlupa pemimpin yang paling agung. Nabi kata ana sayyidu waladi adam yaumul qiyamah wala fakhar. Akulah pemimpin seluruh umat manusia pada hari kiamat, bukan sambang tapi wahyu daripada Allah. Dalam kitab syarah hadis, apabila dia menjadi pemimpin pada hari kiamat, maka secara automatik Nabi juga pemimpin pada dunia ini. Kerana bila sebut tempat yang lebih hebat, tempat yang tidak hebat termasuk sekali. Nampak? Itu ha, pemimpin yang besar. Nabi Muhammad SAW, dia berjalan awang ikut atas pala. Ada sebut dalam kitab Sirah Ibn Ishaq, Sirah Ibn Hisham. Dalam kitab Tarikh Umar Wal Muluk, Ibn Jari At-Tabari. Nabi berjalan awang ikut atas pala. Saya sebut nama seorang menteri, yang dia berjalan awal ikut. Karung pun tak ikut. Nah, ha itu. Kadang-kadang tapi dah kita tak baca sirah, kita tidak mengagungkan Rasulullah. Tak berasa hebat. Dan lalat tak pernah hinggap di atas batang tubuh Nabi. Ada sebut dalam kitab Khosa Nabi. Nah, ha itu hebat. Kita tak <tuh> kata lalat bewok naik atas kok. Tak. Nah, ha nah, itu kemuliaan. Nah, kemuliaan supaya kita ni rasa kasih kepada orang yang hebat. Tiba-tiba kita dah oleh kita tinggalkan majlis-majlis ilmu. Nak tak tahu kehebatan Nabi. Duduk hebat ke pemain bola, ada hebat penyanyi dan sebagainya. Nah, tiup sangka yang kedua bangkit. Orang yang pertama sekali bangun daripada kubur pada hari kiamat Nabi kita. Sebut di dalam hadis awalumang anak awalumang insyaqal qabru min. Aku adalah orang yang pertama terbelah lubang kubur nabi keluar nabi sapu pasir atas kepalanya pasir kubur lalu dibawa datang persalinan daripada syurga pakai comel. empat golongan bangun pada hari kiamat pakai baju para nabi para rasul orang yang mati syahid dengan pakaian syahidnya orang yang mati dalam ihram dan orang soleh para wali Allah nah kita semua ni Lanjang moge okay. Cak ayam Faham? Kamu nak bangun telanjang Mu no, nak tak? No, no <laughs> Kalau tak mau bangun telanjang Kena Nabi Dah Kita tak Nabi Nah, aneh mati dalam ihram susah. Kak senang. Nah, takkan dalam ihram nak kita jumpa gunang. <laughs> Dua kali gigit mu umrah dah mati-mati pun. Nah. tak mau bangun telanjang, sedekahlah pakaian kita pada orang susah. Maka pakaian yang kita sedekah, dia akan datang semula pada kita pada hari kiamat. Faham? Kalau orang tanya, mu ada dak gi rumah? Jangan jawab ada. Malaikan kita ada sebuah rumah, kita jadikan madrasah. Kita jadikan rumah anak yatim. Kita sedekah ke orang rumah itu Baru rumah kita Baju kita bukan yang kita beli pakai ke kita Baju yang kita beli kita sedekah ke orang Itu baju kita Faham? Makanan minum kita ialah kita belanja orang makan minum Yang kita makan bukan makanan kita Nabi SAW sebut Makaltum ma pakat ablaitum wa ma labihtum pakat itu. Apa yang kamu makan jadi najis tak jadi harta mu. Mu minum air jadi air kecing. mung pakai baju tubuh mu seribu selah pun maha. Jadi kain buruk. Dah mana jadi hak kita? Ma sadak tu faqab apa itu. Apa yang kamu sedekah ke orang. tu baru hak kamu yang kekal abadi. Jadi kita ada lagi dalam hidup kita. Rumah kita. Tak lagi. Ya? Sebab kita tidak ada pun rumah. Sedekah ke orang. Nampak? Rumah kita ada. Ya? Rumah kita jadi saka. Tidak jadi hak kita. Nah, kita ada rumah, kita buat sebagai sedekah. Nah, untuk orang miskin, untuk anak yatim, untuk jadi pondok balasah dan sebagainya. Ha, nah, itu jadi harta kita. Dah. jadi kalau kita nak bangun pakai baju hari kiamat, sedekah baju di dalam dunia. Kita nak pakai seluar bangun di padang mahsyar, sedekah seluar kat orang di dalam dunia. Tapi sedekah seluar yang kita nak pakai hari kiamat. Kalau kita nak pakai seluar lawa, kita sedekah seluar lawa. Kita nak pakai seluar cari tak ada Z, kita sedekah hak cabut zik. Kita nak pakai kasut hak cabut tapak dah, kita sedekah kasut-kasut buruk orang. Ha? Atas mana barang yang kita beri, barang itu atas kita pada hari kiamat nanti. Nah, seorang laki-laki, dia bertanya tentang jihad tentang kalau mati syahid, kalau mati dalam peperangan lagu mana di hari akhirat nanti. Dah. Nabi kata ingkutil ta muhtasiba jikalau kamu terbunuh dalam keadaan mengharapkan pahala daripada Allah, balasan yang sempurna daripada Allah, Bu'ista ista muhtasiba. Kamu akan dibangkitkan dalam keadaan memang mengharapkan pahala daripada Allah. Wa in kuntum wa mukabira. Jikalau kamu terbunuh dalam peperangan dalam keadaan riak menunjuk-nunjuk dan takabur, sombong kamu. Neh, kamu berjuang dalam keadaan riak dan sombong, maka bu ista mura'ia wa mukabira, kamu akan dibangkitkan di padang mahsyar nanti dalam keadaan riak dan takabur. Allah Rabbi. Jadi kita faham dah di sini. Kita bangkit di hari kiamat nanti. Atas keadaan apa kita mati di dalam dunia. Maka pilihlah lagu mana kita nak bangkit di hari kiamat nanti. Begitu juga dengan pekerjaan kita. Nah, kalau kita mati sebagai posmen. Bangkit hari kiamat posmen. Tak jadi tabung haji. Nah, kalau kita mati, benar orang kita. Bangkit, benar orang kita. Kita mati seorang guru. Kita bangkit seorang guru. Kita banti sebagai seorang muazzim. Tok bila tukang bang. Kita bangun sebagai tukang bang. Atas dunia ini kita mati sebagai seorang pembaca Quran. Kita bangun sebagai pembaca Quran. Nampak? Dalam kitab Targhib wa Tarhib, Ibn Muzir meriwayatkan. Innal muazzina yub'asu wa yu'azzin sesungguhnya orang yang di dalam dunia itu dia kerjanya tukang azan maka dia bangun di padang mahsyar nanti melaungkan azan wal mulabbiya dan orang yang sedang bertalbiah sedang berihram di Mekah labbaik allahumma labbaik meninggal dunia yub'asu wa yulabbi dia bangun di padang mahsyar nanti dalam keadaan mengucapkan talbiah jadi pilih ya. kita nak mati nak bangun atas keadaan kita mati. Begitu juga dengan kebangsaan. Kalau kita mati sebagai orang Melayu, kita bangun Melayu. Tak jadi Arab. Nah, kita orang Kelantan bangun mati, bangun sebagai orang Kelantan, tak jadi orang Ukraine. Faham? <tuh> Dia tidak akan bertukar. Kita mati kanak-kanak, bangkit kanak-kanak. Mati orang tua, bangkit orang tua. Tapi ada orang tanya pula, Dah kalau budak-budak cek ustaz, oh umur 3 bulan mati, dia bangun guna padang mahsyar. Bangun tiga bulan. Hadis ni pang. Ha. Allah ma mata anai atas kelakuan yang dia mati hari itu. Segala hal hak dia mati sama dengan dia bangun. Syekh Arroman Al, Al Mubarakuri sebut dalam kitab Miratul Mafatih. Maknahu qala <tellan> ulama maknahu yub asu ala ahwali lati mata alaiha makna kita ni akan bangun nanti atas segala hal yang kita mati hari tu jadi kalau tiga bulan baby bayi mati dia bangun pada masa tiga bulan ah patu dia tanya belah dah kalau tiga bulan nak jalan rana ngakok pijak dia orang ah ha tu akal manusia betul tak dia takut budak-budak kecil ni Bangun pada masih ada joh satu, ada tarika, ada lima tahun, ada dua tahun tak. Nak no, nak no, jalan ke ni pada masih ada beribu-ribu dok ke pijak dia orang. Betul tak? Ha, betul juga dia tanya lagu tu. Ha. Gini lah. Rajin tak kita tengok bola stadium? neh, Rajin tak? Orang ramah tak berterok-terok nak beli teket? neh, Dekat nak ambil teket tu berapa? Beratus orang. Tak? Tak? Hak rebah ada. Betul tak? Ada tak bawa anak kecil? Tak ada. apa dia tak bawa? Dia ada anak kecil, baby di rumah. Tapi bila dia pergi ke orang teruk-teruk, dia tak bawa baby. Sebab apa dia tak bawa? Itu jawapan dia. Faham tak kira? Sebab apa kita tak bawa anak kecil pergi ke orang teruk ramai-ramai? Sebab kita takut kepik anak. Pijak dorang. Takut rebah. tahu tak? Dah kalau manusia boleh cerdik Allah Rabbil Alamin Dia yang tak takbir hari kiamat, faham? Takkan dia kena letak budak cek kat orang ramai. bijak dia orang Allah bijak ke kita bijak? Ada? Ha, Tanya apa lagi tu? Faham lagi? Kita yang bodoh ni pun budang mikir lagi Tak bawa anak pergi kat orang teruk, tak? Allah ni, kenapa tak? Dia yang cipta akal kita Nah. Jadi mu mati nanti mu nak bangun sebagai benda. Mestilah ada cita-cita dulu masa sekolah, mu sekolah lah itu. Sekolah. Ha. Cikgu ada tanya tak nak jadi benda bila besar? Cikgu tanya dan mu jawab benda. Ha, nak jadi benda. Ha. Dasar pelawak jawab tu. jawab gitu itu. Betul tak? Ke ahli bomba. <laughs> <tuk> ha, ha, ada. Ada nak jawab, ada nak jadi ustaz, ada nak jadi cikgu kok pandai lah. Jangan jadi perokok sudah. Faham <tuk> lagi. Neh, jangan jadi pembunuh, jangan jadi orang kufur kepada Allah. Nak, tak macam-macam kerja. Takkan semua nak jadi ustaz belaka. Tu nak. Neh, ha, semua jadi ustaz dak pergi Mekah kita. Dak apa pula? Tu ramai ustaz ramai orang ngajar bab haji. Tahu dah, dah dah siapa nak bawa kapal terbang. Tak kau ustaz bawa aku tak mau naik. Bang <tik> lagi. Neh, pilot sakit perut. Bang, ha. ustaz tak tolong bawa. Mau nak naik kapal terbang. Aku lari. Bang <tik> lagi. Nah. Memang mati punya kaki. -kaki. Neh, ah <tik> nampak. Di kemahiran ustaz ni ngajar Kemahiran engineer, kemahiran banker, pakar keuangan. Nah, ni akan jadi pilot kapal terbang. Ni pilot kapal, ni juruselang dan sebagainya. Nah, ha, cuma basic. Siapa pun kamu nak kerja apa pun, jangan tinggal. Ilmu ain. Kena Allah, tahu sahabatan semayang. Dan akhlak kita baik. Ha. Ha. Jadi, gitulah. Kita mati umur 25. Bangun di padang masyarakat umur 25. Kerana di alam barzah umur tidak bertambah. Di alam roh umur tidak bertambah kerana roh belum bersatu dengan jasad. Umur bertambah pada dua tempat saja, di dalam kandungan ibu dan di dalam dunia. Faham lagi? Dalam kandungan kita umur seminggu, patut sebulan, patut lima bulan, sembilan bulan beranak. Nah, lahir ke dunia, umur sehari, umur sebulan, umur setahun, tak, nah, dia bertambah. Tapi bila kita mati, ditanam di alam kubur, umur tak bertambah. Nah, yang mati pada tahun peperangan Jepun hari itu. Eh, Jepun hari itu dia masuk ke Kelatang tu, ni Basika. Bang, nah, tahun 41. Tak ingat? Sudah 80 tahun. Nah, 80 tahun dah. Nah, duduk di alam barzah kerana dia mati zaman Jepun yang mati zaman Fir'aun sudah 5,500 tahun ada di alam barzah. Tapi walaupun dia mati masa itu umur 10 tahun, dia bangun di padang masyar tetap umur 10 tahun. Faham? Ya abdin ala ma' mata alaihi nabi sebut jelas sini akan dibangkitkan setiap manusia pada hari kiamat atas yang dia mati dahulu nampak kita mati seorang lelaki Tak salah bangun jadi puang Faham lagi Di masyarakat atas dunia orang lelaki Nih ah, Pak Long Salah buat guna bangun jadi Mak Long Dok Dok tukar Kerana apa? Kerana kerajaan yang menguruskan Tentang hari kiamat Bukan kerajaan Malaysia Kerajaan Allah Faham lagi? Bila kerajaan Allah dia tak ada silap Nih Allah tu langit ni, langit kita tengok atas kepala ni tak nampak. Tujuh keping. Ni, Allah yang atur Summa stawa sama fa hunna sab'a samawat. Kemudian Allah pun nak cipta langit, lalu Allah jadi siap tujuh keping langit. Bukan tender apa semua, projek dan sebagainya, tujuh keping langit. Neh Ni langit ni, kita tubik luar tu nampak biru. Tu bukan langit. Faham? Dah langit mana? Ada atas. Dah mana? Tak nampak. Dah buat apa tak nampak? Jauh sangat. Jauh sangat tak nampak. Dah biru tu, tu bukan langit. Tu biasang cahaya je. Faham tak lagi? Ha, kan kata langit biru pula kan? Nah. Ha, kita naik atas hotel. Nak? Saya buat hotel. Duduk hotel. Tekak sepuluh. Kita jenguk kot tekak nampak air kolam renang biru tak? Ayah dia kata anak dia nak pergi mandi. Ayah dia kata aku mau ambil air sekolah ayah nak tengok. Pang. Ha? Anak dia pergi cebok sekolah awak naik kayuh. Ayah dia kata tak ambuh hok putih ni nak biru gitu. Nak nak cebok tu mana? Tengok kat atas biru pergi cebok jadi putih. Pang nak pergi. langit gitu ah. Ha. ha. Oh, Malamlah. <tuh> <tuh> jadi kita tengok Jauhnya langit Siapa tak nampak Hebatnya Allah Nah Sebab tu dia suruh jalan Pergi tengok gunung Pergi tengok macam-macam Tengok salji Macam-macam Semua tu supaya kita tengok Bila kita tengok Kita balik pada Tuhan yang satu dia Allahul lazi khalaqa samawati wal bainahuma Allah yang buat tujuh lapis langit Allah yang buat bumi ni dan Allah yang buat antara langit dengan bumi dengan cakrawala sistem suria planet dan sebagainya Allah belaka ru'yatul kasrah lil wahdah lihatlah kamu kepada semua benda yang kamu nak lihat tengoklah fasir fil ardi berjalanlah di bumi ini melancunglah ke negara mana pun gi tapi tengok balik kepada Allah yang satu Allah yang buat faham sesuatu kata gunung Kilimanjaro tahu di mana? Gunung tahu Gunung Kilimanjaro. Tak tahu. Gunung K2. Tak tahu juga dah Dem benda mu tahu. <laughs> ha? Gunung Matterhorn. Tak tahu juga tak. Ada ayalah. amuk ah, muka sudah. Mukamu siapa buat? Allah buat. Bukan mak kita buat. Kalau mak kita buat, muka kita jadi macam kuih buah no. Faham tak? Tapi Allah yang buat. Kita sujud. Allah ni sama kita saja dah wajahi. Siapa Tuhan? Allazi qalaqahu. Allah yang buat muka kita. Wa sam'a wa basara. Faham? Ha? Bukan mak ayah kita buat. Bila mak kita mengandung 6 bulan, tujuh bulan, mesti panggil. Ah, uh, ni, ni, me, me, eh. Nak tanya lah anak ni, beranak kat gini. ni, kulit putih ke, hitam beletung. Mak kata, buat putih lah. Hidung macung macam nyakut baju ke hidung dopok. Hidung kepek eh. lah hidung macung eh. Lah. Faham? Ada ikut Allah. Faham tak lagi? Ha. Sebab tu kita tengok kejadian manusia. Tengok muka. Nak. Lepas tu panggil ayah dia, panggil mak dia. Dia ada meh ayah, ada meh mak. Apa tu juang? Supaya kita nampak kehebatan Allah. Faham tak lagi? Kita raja tengok muka anak. Kemudian kita bandingkan muka kita dengan ikut mak bini aku ke ikut muka aku banyak. Betul tak? Ha. Balik sekarang ambil anak, buah tangan yang basuh tengok. Nah, yang-yang mai kejap yang, mai kita kelih mana ikut alik mau, mana ikut alik aku. Ha. Ha, tengok, rambut perang macam suami. Ha. Dari pula jendul macam mak. Hidung kepek ikut mak muluk manisnya muluk macam ayah. Leher tak ada macam mak. Faham? Dah. Ada? Ah. Kadang-kadang tak ha. ada. Kadang -kadang belah mak tak ada, belah ayah tak ada. Ada tak gitu? Warna gitu, lain. Lah belah Tokki dia JKK. Faham? Dah, ai ikut belah Tokki. Apa siapa yang buat tu? Bukan mak dia tu. Allah buat. Nah. Jadi mu tak boleh nak tengok gunung-gunung ganang jauh. Sapa di Peru, sapa di Andes, sapa pergunungan Alps, sapa di Ebreh. Mu tengok muka kita sudah. Hebatnya Allah buat. Tak. Ni. Orang putih dia buat baru ni keluar robok Toyota. Ni. Jalan. E, e, 12,000 putih. E, e. Boleh jalan gitu lah. Tak boleh kecing. Allah buat anak kita boleh kecing. Kejak-kejak kecing. Kejak-kejak kecing. Kejak-kejak berok-olok. Nah, itu hebat ciptaan Allah. Maka kita pilihlah kita nak bangun sebagai orang yang Allah kasih. Bangunlah kita di padang masjid nanti sebagai orang yang amanah. Alhamdulillah. Bangunlah sebagai orang mukmin. Allah sayang. Bangunlah sebagai orang yang tawakal. Bangunlah kamu nanti di hari kiamat sebagai orang yang jujur. Orang yang integriti. Orang yang ikhlas. Orang yang takut kepada Allah. Syarat atas dunia kita takut kepada Allah, bangun kita takut kepada Allah. Atas dunia kita jujur, bangun sebagai orang jujur. Atas dunia jangan sekali-kali ambil harta orang. Nampak? Tidak kamu bangun enggak gigi sebagai pencuri. Neh. Ha. Duit orang jatuh, kita buat senyap. Malaikat kata, "Eh, kebawah ke dia pitih jatuh tu." Datang, tanya, "Tersok kebo, biar dia jauh sikit, bang kamu." Bang lagi, Ha, neh Banyak belah menang. Kita pitih orang 15 hari, memang kita pulang balik. Kalau 15 ribu, betul tak? Itu ah, ha, ramai terbabah. Ha? Kan? Ha. Duit orang jatuh seri, eh, duit pun duit pun Oh, jujur lah, duit Kalau seribu, ay. Nak no. lah. Buat senyap. Nah, no, jangan. Jangan kita hidup menipu nanti kamu bangun menipu. Hidup kita duk kena kau orang, bangun mu kena kau orang. Allah kenal muka seorang-seorang yang bangkit. Nah, ha, kerana bila kita bangun, keadaan yang kita mati itu itulah balasan yang kita dapat. In khaira fa khair. Jika baik, maka baik. Wa in syara fa syar. Jika buruk, maka buruklah balasan. Al jaza mislul amal. Balasan yang kita dapat pada kiamat nanti mengikut amalan kita. Nah, nak masuk syurga bukan muluk saja. Faham? Atau kita buat baju Persatuan Syurga Kota Baru. <laughs> Persatuan Ahli Syurga Kota Baru. Boleh tak masuk syurga kalau kita beli baju tu? Boleh tak? Tak boleh. Faham nak lagi? Nak masuk syurga dua benda kena ada. Innal amanu orang-orang yang beriman tu. Faham? Benar akidah. Yang kedua Wa'amilus solihat beramal soleh. Lahum jannat. Bagu dapat bagi mereka itu syur, syurga. Nak masuk syurga bukan pakai piyoh. <laughs> lagi. Kalau masuk syurga belak pakai piyoh boleh masuk syurga. murahlah harga syurga lima ria. Sebab piyoh situ dah kita tengok lima ria. Ha. Eh, beli piyoh. Apa rasa lima ria? Ya, ya, yeah, ya. Yeah, yeah. Ahli syurga dah. Faham <laughs> lagi? Nah, <laughs> Pakai piah boleh masuk surga? Tak boleh. Janggut panjang boleh masuk surga? Tak boleh. <laughs> Ini bukan jaket masuk surga. Ni aksesori je. Kalau kereta spoiler je lah. Janggut. Dia mu nak pergi kalau lupa mu ada kereta ke tak? Kereta tak ada. Spoiler ada. <laughs> Dia boleh pergi kalau lupa ada spoiler. <laughs> Dia duduk empat orang atas spoiler. Faham? <laughs> boleh gerak tak? Ha, faham baik. Tak ada lah, beratur panjang kat nak masuk surga. Nak. Ha, malaikat kata amal gapo ni. Nak masuk surga ramah sangat ni. Tapi malaikat dok cakap kelatang. Faham tak lagi? Ha, kita terjemah. Nak. Ha. Amal apa ni ramah sangat nak masuk surga ni. Oh kami dulu kalau atas dunia pakai jubah sama. Eh dah leh. Faham tak lagi? Pakai jubah pun ada nombor ekor dalam kocek. Faham tak lagi? tak boleh syurga. Kena beriman dan beramal soleh. Nah, iman kita kita simpulkan dalam la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Tiada yang menyembuhkan penyakit selain Allah. Pegang gitu baru dapat syurga Allah. Tiada yang memberi rezeki melainkan Allah. Kita kucalana lagi. Nah, Allah beri rezeki orang tu beri rezeki ibu bapa beri rezeki kerajaan beri rezeki ah ha, sudah kerja dah lah yang beri rezeki saja baru dipanggil tauhid wahada yuhayyu tauhid ma'ala yufailu taf'in satu saja mensatukan punca Allah yang beri rezeki innallaha huwar razzaq sesungguhnya Allah huwa bukan huma bukan hum bukan hunna huwa tu saja dia saja je. Tak ada orang lain. Razak yang tukang beri rezeki. Itu datuk dalam la ilaha illallah. Tiada yang menyembuhkan sakit. Melainkan Allah. Kita tu Doktor sembuh sakit bukan. Doktor merawat. Allah isfak memberi sembuh. Faham? Kalau doktor boleh menyembuh. Mok doktor sehat belaka Faham? Mok doktor mati tau. Nah. Jadi doktor merawat. Tok muding merawat. Allah menyembuh. Faham lagi? Malakul maut mencabut nyawa. Allah mematikan. Bukan malakul maut yang mematikan. Kemah dulu tauhid. Baru boleh mati. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati. Tak mati lagi lah. kamu sudah menyerah segala-galanya kepada Allah. Termasuk tiada menyembuh selain Allah. Lepas tu kita pergi ke orang sakit. Faham? Kita kata benda. Nih. Nabi kata kalau pergi ke orang sakit. Baca benda. Dan kita dah uti. Baca benda. Doa al-titah. Faham lagi. <tik> Allahumma anta syafi. Ya Allah anta. Bukan antuma. Anta. Musa orang saja. Syafi. Fa'ilun syafiun. Yang sembuhkan. Wah mari taukik lagi la syifaa illa syifauka. Tiada kesembuhan melainkan kesembuhan daripada musarang saja. Isfihi, sembuhkan kawang aku ini. Faham? Kalau orang lelaki kita bubuh tangan kanan kita atas sakit dia tu. Faham tak lagi? Kawan kita sakit kaki masuk besi ke rebah ke apa. Faham? Ambil tangan kanan tu. Faham? Letak atas tempat sakit. Jangan letak kuat perlahan. Kalau dia sakit kat dada, buah tak dada. Allahumma anta syafi. Ya Allah, mu seorang saja yang boleh beri sembuh. La shifa'a illa shifa'uka. Tiada yang boleh beri sembuh. Melainkan kesembuhan hanya darimu. Isfihi, sembuhkanlah dia. Ingatlah tu. Nak? Kita pergi kat orang sakit, kita cakap benda. Oh, kalau nyakit macam gemur ni, besok tak lama. Tak lagi. pergi. Wei aku seorang macam gini juga dulu tapi tak ada seminggu. Nah, ha, jangan cakap gitu ke orang sakit. Nah, jadi susah hati dia. Kau patut-patut mati petang tengah hari mati dah. Faham lagi? Jadi takut tang. Jangan cakap lagu tu. Oh, tak ada sore dah tinggal mu sore mati belaka dah. Kawan tu asuh dah lah. Nah. Ha. Patut dalam kitab-kitab fiqh dia kata kalau orang yang menguruskan orang mati tak sunat ziarah orang sakit. Kang, ha. dia menguruskan kematian, tak sunat ziarah orang sakit. Malaikat lapak sangat. Kenapa? Kerana, Kerana menakutkan orang sakit. Kang, ha. contohnya dia tukang gali kubur. Anak, ha. dia kerja gali kubur. Nah, Jadi dia pergi ziarah orang sakit, "Assalamualaikum, salamualaikum. Siapa dia? Tu masuklah." Ambo ni mak ni mak mano so ni mak hok gali ko bagi doh hok Kau ang gali buat aku, aku dok dah mati mari doh nah aa, jadi tu pendek omoh dia nah buka kata harang nah ha nak apa karena kau dengan orang sakit ni kita nak beri pengharapan walaupun tahu dah menyakit dia tak panjang nah ha <laughs> itulah ceritanya Ha, jadi Allah yang beri sembuh. Ingatlah kalau kita orang sakit, duduk jauh tak apa. Kalau orang puang, bini orang contoh. Nak? neh, Ha, duduk jauh. Duduk jauh. Allahumma anta syafila syifa'a illa shifa'uka isfiha. Pang, neh, Kata. Jangan pergi pegang pula orang puang. Neh, Ha, tak boleh lah. Ne? Lama kita tengok orang puang sakit, dia pula sakit dada. Hmm. Bubur tangan atas dada. Tak uh, uh, ingat habis doa dah. Uh, uh, alhamdulillah. Mak, bagi. Ha balik awal. Dah. Ha? Tak <laughs> da boleh dah. Neh, ha, kita orang lelaki bukan mahram. Nak duduk ha, jauh. <laughs> ha tu cerita tauhid. Tu orang duk tahlil malam-malam. <Susur> la ilaha illallah la ilaha illallah. Wa mari hadir dalam hati. Tiada Tuhan selain Allah Tiada menyembuh selain Allah Tiada beri rezeki selain Allah Tiada menjamin masa depan negara melainkan Allah Dia tak mau melainkan Allah Melainkan Allah Melainkan Allah Melainkan Allah, Allah Supaya tidak ada makhluk Yang turut capur Dalam urusan takbir alam ini Karena Alhamdulillah Rabbil Alamin Segala puji bagi Allah Rabbil Alamin Dialah yang takbir alam Kalau pegawai takbir di jabat Dia takbir 20 orang Di bawah dia 15 orang Tapi Allah Bukan wajib syarak. Faham? Tahu dua ni mesti tu. Tu kata ang. Be tu kan sukung. Asa astajibu. Tapi buat apa baca sukung? Astajib. Pasal duduk tepat jawab. Jadi dijazangkan tepat ni. Faham tak lagi? Maksudnya, meminta kepada aku, mesti aku beri. Bukan aku beri, mesti. Bapa mesti? Pasal be tu sukung. Baris mati. Faham? Tapi Allah beri tak ikut cara kita. Allah tunai cara Allah. Bagaimana cara Allah? Tiga cara. Yang pertama apa yang kita minta, hak tu yang dia beri. Yang kedua kita minta benda lain, dia beri benda lain. Yang ketiga dia tak beri yang kita minta, tapi dia buang benda tak molek dari kita. Faham tak Itu cara Allah. Nah, yang pertama, apa yang kita minta, Hak tu dia beri. Hari ni kita minta boleh mari ke medan ilmu. Betul tak? Dan Allah beri tak? Eh, kita minta nak minta doa nak pergi Kuala Lumpur, minta selamat baca doa. Siapa Kuala Lumpur? Balik Kuala Lumpur nak balik Kota Baru pula, doa pula. siapa Kota Baru? Hak tu yang paling banyak Tuhan tunaikan dalam hidup kita. Betul tak? Tapi kita tak nampak Pasal banyak sangat tunai. Duk nampak hak dak tunai tu. Hak bila nak bini dua. paham lagi. Dah. Kok tunai hari-hari tak nampak. Nak. Dulu tak ada kerja, bila tak kerja boleh kerja, tak nampak. Ada kerja pula tak ada motor, nak motor boleh motor tak nampak kak. Daripada motor nak bini pula. Faham? Ha, boleh bini tak nampak juga Tuhan tunai. Betul tak? Ha, kukuplah banyak kita ni. Nah, dah boleh bini pula, bini tak selai naik motor jadi bekas punggung. Nak sakit punggung nak naik kereta, boleh pula kereta. Tak nampak juga. Dulu my be learning. Ha? Wajah. Faham lagi? Ah, ha? Tak nampak juga. Dulu nyewa rumah. Dulu tupang rumah tu tua. Lepas tu nak minta boleh nyewa. Boleh nyewa tak nampak juga. Daripada boleh nyewa, boleh rumah sendiri Dia ni boleh dah. Tak nampak juga. Dah bila nak nampak yang Allah makbul. Faham? Kenapa? Bila terlalu banyak, tak nampak. Sebab tu kelawa, tahu tak ada kelawa. Sini panggil benda kelawa. Kelawa lah. Kelawa. Ha, kalau tiga ha, kula lawa. kula lawa. neh. ha, dia muka dia tak lawa tapi kau panggil lawa juga. Neh, Kula lawa, kelawa, kelawa ni dia sarang dia di pokok. Neh, Mugi tengah hari, cium jolok kaca dia. Cium tengok dia terbang. Ada langgar tiang, langgar pokok, apa? Dia tak boleh terbang tengah hari tak nampak. Apa? Terlalu cerah tak nampak. Terlalu banyak budi Allah kita tak nampak. Yang kita nampak kawan kita nak tolong kita sekali sama hidup we pinjam pitih 50 ya. Siapa kemati kita ingat. Tang. Ha? Apa apa? Pasal sikit. Atulah ha, kita. Nak kita tak nampak jasa ibu bapa kita daripada beranak kita, mengandung ke kita, asuh kita, bela ke kita, buat pergi sekolah, buat pergi klinik, kita tak nampak kerana terlalu banyak budi buah pak kita yang kita nampak saing kita tolong kita. Betul tak? Ha. <laughs> Jadi yang pertama apa yang kita minta Allah tunaikan. Yang kedua, apa yang kita minta nak lain yang Allah bagi. Kita minta naik pakat. dia bagi baik kesihatan. Nak, ada kan? Dia minta naik pakat tiga kali dah solat hajat. Pasal ada peluang naik pakat kepada timbalan pengaruh. Tiga kali panggil solat hajat. Tiga kali peluang dalam masa enam tahun. Tak berjaya juga. Faham tak lagi? Nah, padahal minta dah. Tapi Allah beri dia sehat. Tak ada jatung, tak ada kecil manis, tak ada buah pinggang. Nak? kawan saing dia yang boleh jadi timbalan pengaruh. Dua kali masuk hospital dah. Bahan jatung. Faham tak lagi? Allah tak beri kita kaya tapi Allah beri kita boleh pergi sejik malam-malam. Kawan kita Tuhan beri kaya tak boleh pergi sejik. Faham tak lagi? Ha? <tuh> munak tak kaya tak semayang. Dengan miskin boleh semayang. Mana munak? Hmm, pelawak Jawab nak miskin belaka tapi kelakuan berebut pitih belaka. Nak? Haa. Nah, ha. <tuh> Neh. Ha. Kita miskin lagi memang kita boleh cakap. Dan nampak piti depan rata ke, rebuh nunggu. Nah, <gif> jangan main-main. Nah. Oh, saya tak apa, tak saya sobar. Sobar lima belah ria. Cetak lima belah ribu atas meja. Ha, nah, nak pergi? Nah, tak ada sobar dalam lah masa tu. Nah. nah, itu jangan. Jangan kata, saya tak apa, saya tahan diuji. Jangan. Nak. Nah. Ha, nah. nampak? Nah. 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 Kelah-kelah salafus soleh itu ada yang tewah dengan ujian. Terus kata kita. Nak no, lemak, kacang lagi mang. Yang ketiga. Allah pelera kita daripada keburukan. Kita doa minta murah rezeki hari ini biar laku naga. Tapi dok laku juga. Tapi balik sekarang kita terlepas daripada ular tedung selera. Patutnya telur tudung, -tudung selia siapa kita siapa. Lepuk atas kaki 15 minit tahlil. Faham nak lagi? Tapi oleh kerana Allah pelera dan selia lalu dulu, kita lalu ke dia yang lambat 5 minit. Faham nak pergi? Banyak berlaku dalam kehidupan kita, kita tak sedar. Betul tak? Kita nak hok napok. Sebab kita ni berahi barang napok. Dia ni nak Dia Nah, <laughs> sebab tu kita sanggup pergi kerja. kenapa? Kerana, Kerana bayar pitih dia. Nah, kau duduk Kota Baru, bawa lari siapa ke Keluang Johor. Kau duduk Kuatang, pasang Mozek ke Mamang. <laughs> kau duduk terek-terek. Nu, no, ke Gua Musang Gausmin. Nah, nak cari 50 ria. Tapi kalau pergi kubur ada, ada orang pergi. Okay? Nabi kata zurul kubura fa innaha tuzakirul akhirah. Ziarahlah kubur kerana ziarah kubur ingat kepada kematian dan hari akhirat. Kita dak pergi. Bab apa? Dak dak leseng. Nah, cuba suruh Datuk Mak MB umum dalam radio Kota Baru. Pang, ha? mana-mana rakyat Kelantan mula daripada bulan Jun tahun ini 2022 yang pergi ziarah kubur hari Jumaat, kerajaan Kelantan akan bayar 10000 tunai depan pintu pagar kubur. Oh, tengok Batu nesan hancur habis. Jerit orang. Faham nak, Seng tak Tahu tak? Sayang boleh. Kamu tak pergi, pergi kalau puluh ribu dah dah kubur. Awak ngisak pergi dengan jarum-jarum. Faham? Nampak tak? Nih, jarum pernah tekak pergi. Awak pay kuda pergi. Iti. Ha? Sebab tu kita tak baca Quran malam-malam. Sebab boleh pahala-pahala bila ribu tahun lagi. Nabi kata man qara'a ban qara'a harfan minkitabillah falahu hasanah alhasanah bi asri amsalihha siapa baca Quran satu huruf saja satu pahala satu pahala ganda sepuluh siapa baca alif lam mim 30 siapa baca Fatihah 1560 pahala yakin yakin buat dak apa tak buat lambat raya lagi kiamat nah ha. kali tu hang bayar selalu kita buat ha. Allah buat bila kita baca Quran Habis pipi selok tu bit seratus. Kalau tak baca tak keluar seratus. Habis pulak semuka keluar tu bit seratus. Ada enam ratus muka surat. Bermakna celah-celah tu enam tiga ratus keping pi tiga seratus. Tiga ratus kali seratus berapa? Tengok. Habis baca. La'allakum tatakun. Selok seratus. Allah buat, siapa kata subhanallah sekali, keluar 100 daripada celah siling. Subhanallah. Hiu, jatuh. Eh, hey, beti. Beti sungguh tak, eh. Tengok lukuk api. Wah, oh, beti sungguh. Warna. Subhanallah. Oh, tu bet lagi. Ha. Banallah, banallah, banallah. Tiga. Tiga boleh. Tiga boleh. <laughs> Mu nak baca berapa kali tasbih? Kalau 100 kali tasbih, tu bet kot celah siling. Dah tidur pakai sok Allah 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 duduklah duit gitu. Li kulli ummatin sanamun wa sanamu hadhihi al-ummah adana nir tiap-tiap umat ada berhala tok pekong dia tok pekong umat ini ialah pitih. Ha. Ah, bila pitih kita sego lalu kita ha, <tip> ha, nampak tak? Nah. Ha, jangan main. Batu orang tak ada pitih dia lembek. Tengok orang tak ada pitih kan? Tengok dia jalan. Tu nak? Pala nunduk eh. Nunduk jalan. Tak apa tak ada. Orang kata tak tahu kan ada piti. <laughs> ha lagi. Neh. Tapi kalau kita baru ambil piti KWSP 40000 bola kocek. Dekat 2 kilo Jalan nunduk ke lengok macam di apa? Pang, dia jadi segar. Betul tak? Sebab apa? Sebab pitih ni atu. Batu orang yang bela atu orang saka, lagi atu tu tak buang dari tubuhnya Dia gagal Panggil orang pelepas, Panggil darul shifat Panggil buang Atu tu baru lembek Hari kedua meninggal dunia Tahu tak? Itu ha, pasal piti tu atu Tak ramai atu Duduk lah cek jadi gagal Tak ada piti jadi gagal Macam orang beli atu kau Tulang ni makan sepuyuk Atu tu Sejabut atu Tak ada atu kita piti cebut dah banyak. Kau banyak kau gong, kau banyak kau gong. Tak ada piti tak tahu lalu. <laughs> Lagi. <tuh> Ngosek tu piti dengan main. Nah. Ha, baik. Jadi balik kita kepada hadis. Kita lakulah amal soleh. Apa saja jalan-jalan ke syurga biar kita mati atau amal. Padam segala dosanya ni. Wallahu a'lam kita tengok soalan yang ada di atas meja. Jadi kita lancarkan dulu sebelum baca soalan. Kutipan tabung derma kuliah pagi Jumaat, petugas daripada Jabatan Amal sila bergerak sekarang untuk memungut derma. Ramanya orang, alhamdulillah. Unit amal sila bergerak sekarang untuk memungut derma. Kerana kita akan masuk pada sesi yang ditunggu-tunggu iaitu menjawab soalan. Jadi soalan tak boleh hantar dah. Kerana sudah ada lebih kurang 400 soalan di atas meja terlalu banyak yang jika kalau kita jawab secara terperinci macam tok tok guru kita jawab mungkin kita akan selesai pada petang raya soalan tak boleh hantar dah Kerana... <coughs> ha, sambil-sambil unit amal bergerak tu sambil-sambil <coughs> kita pun selop piti dalam kocek pakak-pakak beri tapi jangan takut ni bukan zakat Zakat tak bagi berdosa. Ini derma. Mu tak mau bagi sudah. Faham? <laughs> Amun orang nak bagi dapat pahala. neh, ha gitu. Allahu Rabbi. Pelan-pelan. Ha? Pelan pelan kutik, pelan pelan kutik, Eh? Baik, sambil-sambil kita memberi semangat derma kepada petugas yang memungut derma, kita tengok soalan-soalan yang ada di hadapan, di atas meja ni. Soalan yang pertama, adakah boleh baca doa kunut di semayang zuhur? Sebab sebuah masjid baca kunut doa kunut pada semayang zuhur. Baik, Soalan yang pertama, faham soalan, insya-Allah faham jawapan. Kalau semayang Zuhur boleh tak baca kunut? Jawapnya kalau baca kunut ya yang dimaksudkan kunut nazilah, doa Allah peliharakan umat Islam. Ha, itu boleh pada setiap solat lima waktu. Contohnya umat Islam ada di satu tempat sedang dijajah, diserang, dizalimi. Tak? Eh? Maka boleh setiap waktu lima, lima waktu semayang, kita baca doa kunut. Namanya kunut nazilah. Ne? Ne? Minta Allah pelera umat Islam dan minta Allah menangkan umat Islam atas ancaman atau tentera musuh. Itu boleh. Bukan zuhur saja. Jadi kemungkinan dalam soalan ini, yang dia semayang zuhur itu kunut nazilah. Nampak tak? Ha, ada pun kunut biasa, Allah mahdini man hadait hanya pada solat subuh saja disunatkan soalan seterusnya bagaimana bagi derma kerana dia nak tunjuk bahawa duit dia banyak bagaimana bagi derma kerana dia nak tunjuk bahawa duit dia banyak kita derma tujuang supaya orang tahu duit kita banyak jadi kalau kerana tidak kerana Allah apa saja pun maka tak ada pahala. Faham lagi? Biarlah kerana kerana Allah itu dipanggil ikhlas. Ikhlas itu tiga pangkat. Pertama semata-mata Allah. Yang kedua kerana Allah dan kerana janji-janji Allah. Pahala, panjang usia, murah rezeki syurga, tak mau masuk ke cerah kubur. Yang ketiga kerana pahala saja. Kerana takut pada neraka Allah kerana nak surga Allah, nak cerah kubur, nak panjang umur Ini masih darjat ikhlas Ada pun kerana makhluk ha, menunjuk-nunjuk Nak dapat kehebatan sebutan orang pujian Itu tidak ikhlas Bila tidak ikhlas, salat kita tak perlu kada pun Tapi tak ada pahala Puasa tak ada pahala, tidak kerana Allah ha. Soalan seterusnya di bulan puasa adakah sah puasa mandi wajib selepas azan subuh? Adakah puasa tidak sah? Syarat sah puasa ialah suci daripada hadas haid dan nifas. Adapun hadas janabah tak ada masalah. Bahkan orang yang sedang berpuasa, lepas zuhur dia tidur. Dalam tidur dia mimpi. Dan bila bangun tengok keluar air mani. Banyak 10 liter. Sekalipun tidak batal puasanya. Dia hanya wajib mandi kerana nak solat, bukan wajib mandi kerana nak puasa. Okey, adapun datang hadah haid, hadah nifas batal puasa. Soalan seterusnya. Kita dah lulu lagi fardu ain, tapi kita nak mendalami fardu payah dalam pengajian tasawuf. Sebaik-baiknya kita lalu satu peringkat, satu peringkat, satu peringkat. Sebab itulah di pondok-pondok mana pun, kalau budak-budak baru belajar, diberi kitab kecil-kecil tu. -kecil. Tak kira lah dalam Pan dalam bagian ilmu apa pun, dia tak beri lakoh kitab. Nah, ha. Budak baru nak betul jawi, nak ha, suruh ngaji kitab majmuk. Faham lagi? <laughs> Memanglah betul kitab tu, tapi pemahaman ni jadi lambat. Nah, ha, Sebaiknya kita ikut tangga. Dejah satu, dejah dua, dejah tiga. Mengaji ilmu ni kena sabar. Nah, Jangan gaduh. Soalan seterusnya. Saya OKU okay kudung kaki, tapi pakai kaki palsu. Bila saya solat atas kerusi, kedudukan mana yang abdol dalam sah? Dengar baik-baik. Orang yang semayang atas kerusi ada dua cara sahaja. Cara yang pertama, iaitu setiap perkelakuan semayang daripada awal sampai akhir, dia duduk atas kerusi tak bangun dah. Faham tak ke? Dari takbir, dengan rokok, dengan duduk, dengan tahiyat, semua atas kerusi. Nah, kalau jenis lagu ni, maka kaki belakang kerusinya, kaki belakang sama dengan kaki orang lain di sebelah. Cara yang kedua, dia semayang atas kerusi separuh, dia turun bawah separuh. Contoh, ketika kiam, dia duduk atas kerusi. Ketika sujud, dia turun bawah. Bila nak kiam, naik balik atas kerusi. Kalau jenis lagu ni Maka kaki kursi dia yang depan Sama dengan kaki orang sebelah Faham lagi? Ingat tak? Ha, ingat angguk-angguk-angguk Kaki kena roti canah tuti Tak ingat pula Faham lagi? Nah, kalau boleh sekali dengar Tahan 50 tahun Nah, Katakan tahun 2072 bila Kalau panjang umur Nah, Orang tanya bak ni Oh ingat lagi iaitu kota baru Tahun 2022 Gini Nah, kalau boleh gitulah biar ilmu itu. Nah, ini kadang-kadang angguk, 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 anggu, dah dalam malang. Nah. <shranly> nah, balik kejut ke bini dah ingat habis Nah. Bagaimana mahram bagi anak susuan? Adakah sama seperti anak biasa? Bagaimana keadaan mahram bersama suami, keluarga suami yang memberi susuan? Dengar baik-baik. Anak susuan ini, dia seorang saja yang jadi mahram. Adik-beradik ni tak jadi. Contohnya kita ni baby anak susuan. Kita saja yang menyusu dengan ibu susu. Maka kita saja jadi keluarga susunya. Adik-beradik kita tak terlibat. Faham tak lagi? Kita seorang je. Kita orang bacok. Kita menyusu dengan orang kota baru. Contohnya. Maka ibu susu tu jadi mak susu kita. Laki dia pok susu kita. Kakak ibu susu ni mak saudara susu kita. Anak-anak ibu susu ni yang ha, ada dengan dia dah adik-beradik susu kita. Faham tak? Dah dikira guana susu tu. Hukumnya, hukumnya gini. Buang susu belakang. Kalau kata mak saudara susu kira guana ke? Buang kata ang susu tinggal mak saudara. Hukum macam mak saudara. Ayah susu guana pula. Buang kata ang susu tinggal ayah. Macam ayah. Faham tak? Faham Adik-beradik susu, buang lapas susu belakang Tinggal adik-beradik Seperti adik-beradik Kalau putih adik-beradik boleh tak nikah? Ha? Tak boleh Mahram tangi mahram bin Mahram dengan sebab menyusu Soalan seterusnya Suara saya serok Jadi susah baca patihah Dalai semayah Jadi lagu mana? Dok jadi lagu mana no, lagu jadi serok. Neh, ha. ada orang suara serok. tak lagi suara paham tak suara serok. Jadi kerok kerok bunyi. Dah boleh dah nak kecek macam biasa tak boleh. Ah baca serok dah. Faham lagi. La yukallifullahu nafsan wus'aha. Allah tak beratkan seseorang Melainkan apa yang dia boleh buat ya. Mu mampu kerok serok lah lah semayang lah ha. Macam orang tak boleh sebut huruf uh, Ring al uh, Hurra Semua jadi ring Patut ghairil Dia ghairi <tid> Tak jadi ghairil Tok guru tujuh tok guru dah Ghairil Ghairi Gigi di kalas cepat pula Ghairil <tid> Ghairil hmm, juga dia ni gua, musang, Musa Ghairil Ghairil juga Lelah tu gua kata Ghairil Ghairil baru jadi ha. <tik> <A> <Jadurhusa2> ha Jadi dia tak boleh sebut rah. Sah lah bagi diri dia Ibn Hajar pun kata sah Syekh Ramli pun kata sah Faham tak lagi Ha tu eh? Kan. Bahkan orang bisu Wagegok mulu, lah. Dewajib, wajib baca hok. Nabi katakanlah saudara lima lam yakro tidak jadi semaya liman bagi orang lam yakro tidak yakro kiroah dia itu tidak jadi kiroah. Tapi orang habis sudah, kok? Wagegok peteh hok-hok. Nah, kalau orang habis sudah kena bunyi patih hok, gak mati kerah dia. Nah, soalan seterusnya, masa sujud akhir. Kita nak berdoa berapa lama kita boleh berdoa ikut pandangmu Malaikan jadi imam tak boleh lama-lama kerana nabi kata kalau jadi imam ingat orang belakang ada orang tua ada orang sakit ada kanak-kanak ada orang perempuan ha. ha jadi sempurnanya kalau kita baca doa pendek sudah yang datang dalam hadis Fil alamin innaka hamidum majid Baca doa pendek Dalam sujud gitu juga Sujud yang terakhir Baca pendek Kalau kita jadi imam Kalau kita semayang Jadi uh, seorang diri Semayang tahajud malam-malam Tak ada masalah Faham lagi Sujud pukul 2 Akak kepala pukul 5 Boleh Tak ada masalah Faham Kerana kalau imam sujud lama Menyusahkan orang belakang Nah Kita ni kena takfif kalau jadi imam meringankan orang kena ikutan ada budak-budak dia pergi sekali tu jenis tu imam baca panjang mak dia baru suruh anak dia pergi sejik anak dia pergi sekali tu taubat nasuha tak mau pergi dah tu imam baca surah yasin faham tak lagi nah yasin tu rakaat -rak kedua rakaat -rak pertama al-kahfi oh lelah kau pakai pempuh kau tua jatuh neles keting pempuh datang. Itu masalah. Jangan ikut suka kita. Nak? Ha, ra'i ra'ilah kau orang. Soalan seterusnya. Jadi kalau musmayang seorang, bacalah doa lama mana pun. Saya nak tanya macam mana nak melakukan pengorbanan di dalam diri. Korban, korban tu apa? Korban tu mana tekrip, Kita nak dekatkan diri kepada Allah. Nak? Apa yang Allah suka? Sedekah, ha? sedekah tu korban harta kita. Kita korban duit kita, we kau orang 1000, Supaya Allah dekat dengan kita. Piti jauh dari kita. Piti asal dekat, we jadi jauh, Allah jadi dekat. Ha tu panggil korban. Buat yang Allah suka. Nah, soalan seterusnya. Makmum masbuk tambah rakaat sedangkan rakaat sudah cukup bersama imam kerana makmum tersebut jahil. Adakah dikira menambah rakaat? Makmum itu sepatutnya salam bersama imam. Dia tersalah ditambah satu lagi rakaat, tidak batal kerana tersalah. Faham? Yang batal sengaja menambah rakaat. anak lagi? Ha, kita semayang subuh patut dua rakaat. Imam tersalah di semayang tiga rakaat. Makmum pun habis pening habis. Cuti sejik tiga rakaat belaka. Tak ada seorang pun teringat. Semua duk ingat betul belaka dah. Semua tidak batal. Yang batal Tahudah dah habis dah rakaat. Ah. Sengaja bangun juga batal semayang. Nah. Soalan seterusnya. Sesak dalam hotel, tiba-tiba jumpa babi. Boleh makan tak? Eh tak boleh. <laughs> eh sedap gamak nak makan. Tak boleh. Dah kita sesak, sesak tak boleh makan babi. Allah kata bukan sesak famani'atur ghaira baghi wala adin fala isma'alai. Faham baik ayat. Nah, boleh boleh makan haram apabila sudah berada di dalam situasi yang tidak boleh memilih. Bukan sesak. Asal sesak boleh makan babi. Oh, sedap. Kono makan babi? Sesak bah. Mana lagi? Sesak tak leh. Dia kena lapar dan lapar itu sampai kepada keadaan yang boleh menggugat nyawa. Bukan lapar biasa. Lapar yang menyebabkan boleh kita rosak. Lapar yang menyebabkan kita boleh jadi rebah pesang. Lapar yang menyebabkan mudarat kepada diri kita. Lapar gitu. Kemudian selapar. Yang kedua, tidak ada pilihan. Faman ni turra, barang siapa masuk dalam situasi tidak boleh memilih. Faham? tak boleh memilih bila tidak boleh memilih tidak ada ada pun dalam hutang boleh pilih tau. ada lagi ada daun kayu boleh makan arko kayu boleh makan air boleh minum tidak halal yang haram faham tak dia tidak boleh memilih tak ada dah pilihan yang ada haram faham tak baru boleh di padang pasir Mengakak Pak hari dah Kalau hari ni tak jumpa makanan Boleh mati besok Atau pesan Pak hari dah tak makan Mengakak dah Tak nak bangun dah Tiba-tiba jumpa bangkai Contoh bangkai lah Bakar hok lembu mampu Bang, Bakar halal ke haram Innama harama alaikumul mai Maitah Hanya sungguhnya Allah haram Kata kamu makan bangkai Itu ketika aman Ketika darurah Ini darurah Ad-darurah tutubihul mazurah bila kamu sudah tidak boleh memilih, kamu sudah tiga hari sesat di padang pasir tak ada makanan yang ada hanyalah bangkai dan kalau kamu tidak makan boleh menyebabkan kematian, ini masanya ad-darurah. Ini darurah, tubihul mahzurah mengharuskan yang haram. Faham, itu bagus betul. Ha, hmm. tapi kalau boleh memilih. Nak? Eh? Sesat-sesat atau padang pasir ngakok-ngakok-ngakok, tengok babi sekok dengan laksa kuah putih pinggang. Kita bahan babi juga. Ha, tak boleh. Eh? Ha, kerana boleh memilih. Faham lagi? Ada yang halal. Lagi ada daun-daun kayu di dalam hutang. Tak boleh makan babi. Dia makan kayu, kayu tak sedap. Tak. Dia makan babi sedap. Ha? Mereka makan. Ha? Tak. Ha, kena makan daun kayu selamat nyawa dulu. Kena makan akar-akar kayu dulu. Macam orang pergi negeri orang putih, banyak dia silap. Dia pergi makan makanan daging yang dok di Kerana kata dia kata tempat dia duduk di Rusia, belajar di Vladivostok. Di Contoh orang lah, tak ada semelih, tempat Semelih orang Islam. Walaupun tak ada tempat Semelih orang Islam, haram makan hak tak Semelih. Kenapa? Sebab ada makanan yang mu boleh makan. Telur ayam ada jual Telur boleh makan. Telur kena Semelih tak? Ada? Kau nak akan telur. Kau nak akan roti kosong. Tahu nak? Lagi ada kuih apa semua. Tak boleh makan. Saya sedap gamuk. Duduk ke usia. Di bahan hot dog semelih. Jadi tak ada orang silang semelih. Lah. Ini makanan halal banyak lagi. Tak leh Yang boleh makan tidak semelih ni. Bila kamu dalam keadaan sangat lapar. Tidak ada pilihan. Ha, kita faham baik. Ha. Dan makan itu pula kena sikit. Sangat lapar ada bakar. Babi seko ada. Tak boleh makan seko. Faham tak? <laughs> tak boleh makan seko. Adur dan darurat itu Kodar daru bi kau dariha. Kau darinya dah sahaja. Ni dak makan selamat nyawa. Lepas tu pikul pula babi jalan. Dia mana pikul? Oh, cadai hak bagi esok. Eh hey, tak boleh. lagi? <laughs> Tadi saja selamatkan nyawa. Nak? No. Tak boleh sampai kenyang. Skoda boleh membetulkan tubuh. Dok lepas. Bang, dapat tubik ikut hidung Faham? Bang, ada. Ah itu haram. Kena faham baik-baik. Soalan seterusnya. Niat wuduk untuk solat. Ada setengah ustaz kata kena niat fardu, tak boleh niat wuduk saja. Yang sebetulnya sah walaupun kita niat wuduk. Nawaitul wudhuah sah dah. Saja aku berwuduk, saja aku mengangkat hadas yang kecil sudah memadai. Bang, ha, saja aku mengambil fardu wuduk lebih baik. Soalan seterusnya. Suami terlepas cakap akan dilepaskan lepas bersalin. Adakah sudah terlepas perceraian? Suami kata kamu akan diceraikan lepas bersalin nanti. Jatuh tak talak? Tak jatuh. Walaupun suami isteri dia sudah beranak. Suami kata kamu akan diceraikan lepas beranak nanti. Jawabnya bila beranak nanti tak jatuh tak talak kerana jatuh tolak ini dengan lapas PL madi yang telah berlaku atau PA uh, hal yang sedang berlaku kalau dengan mudhari akan berlaku tak berlaku aku akan ceram tak jatuh aku akan ceramu lepas raya nanti lepas raya bila tak jatuh Faham tak lagi neh ha. aku akan lepaskan kamu nanti lepas beranak tak jatuh kau neh dia kena isbat tarikh tu. Nah. Ha. Dua hari selepas kamu melahirkan anak, maka kamu tertolak dari pernikahanku. Sabit jatuh. Hari kedua lepas beranak. Tapi kalau lepas beranak, aku akan cerai kamu. Bila nak cerai? Batu, aku akan cerai, tak jatuh. Eh, mu dengar malai, aku akan cerai kamu. Tak jatuh. Aku akan cerai, aku akan cerai, aku akan cerai, aku akan cerai. Tak jatuh kok. Kerana akan cerai yang jatuh aku telah ceraikan kamu aku sedang menceraikan kamu tu dua jatuh aku akan cerai tak jatuh ha. banyak orang salah faham tak nah, macam cerai banyak kali jatuh saja nah, kan aku cerai aku cerai aku cerai mau dia nak marah sangat dia kata tiga kali hukumnya satu je itu bukan tiga talak faham Talak tu satu, je. yang kedua taukik, ketiga taukik. Faham tak ke? Ha. Dia nak marah sangat ke bini dia, dia kata tiga kali, aku cerai aku cerai aku cerai Oh, talak tiga, kang. Talak satu eh, tu. Faham tak ke? Ya, itu panggil talak satu. Dah tu sebut tiga, itu maksud bilangan, bukan. Itu maksud taukik saja, mengkuatkan lapar. Ha. Macam orang tunggu bah, orang ha? tunggu bah. Neh tunggu kota baru, Tepi jalan dengan anak-anak apa semua Nak balik ke tanah merah Bila dah nak Bila bah mari dia pun tepi Bah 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 -ba -ba. hutih sebut Kok mari sutih sebut 7 kali bah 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 Berapa hari bah Paham lagi tauke Soalan seterusnya Kita lepas tahlo, kita buat balik rambut kita guting buat balik kapung. Gua ni kira? Kena bayar dang tau. <laughs> dia lepas kita tahlo, dia guting rambut. Dia pun guting ya. Ha, rambut tu buat balik kelater. Ha, kena bayar dang tau. Dia yang bayar dang ni kita ambil benda-benda di tanah haram. Rambut mu bukan barang tanah haram. Rambut mu kepala mu faham lagi. Mereka kepala mu duduk atas tanah haram. jalan-jalan jumpa kepala. Ah, baru dah ambil rambut. Faham? Ah, ambil batu buat melotor. Ah, dia melotor. Dia takut dah masuk. Dia ambil lebih. Batu 70 tel. Dia kutik 100. Faham? Ah, lebih 30 bola kocek. Ah, ni kena ni. Kena dang. Dia bola kocek. Dalam kawasan terbang. Lalu balik. Ye. Yeah. Tengok cik mak. Ni. Batu. Batu kenang-kenangan. Ambil mana? Ambil masa mula tahu oh, ni, Mina. Nak ambil lebih 30. Ha? Ado ada dah orang nak beli 15 ya roti. Nah, ha? Nampak? Cik Haji Mak kata, apa dok kaya ambo sore? Ambo tak ada alik hari Oh, Dua-dua bengong. Pak, Rugi ke mana? Tak boleh. Nah, barang tanah haram. Tak boleh. Yang boleh ambil, barang beli yang boleh. Ha? Kita beli seluar, beli sipar boleh balik barang bumi tak boleh. Neh, atu baru kena bayar dang. Neh, pala bukan baru tanah harang. Soalan seterusnya, apakah hukumnya orang yang adik-beradik sering berbaloh? Hmm, tak boleh lah tu. Baloh benda. Dia nak baloh, kita tak mau baloh. Jadi sebelah pihak, ada ah, berat. Dia tak nak balah lah kan kita adik beradik. Nak balah juga. Ha nak balah. Mualah seorang sudah. Aku tak mau balah nak duduk diam. Sudahlah. Ni dia balah kita balah kau kau payah. Nak. Ha. Dia sebenarnya balah ni benda utung. Hati buah. Betul tak? Nak serupa hati je. Neh. Hati je buah. Ke naik pakak. Esok bos panggil. Eh, awak balah main dengan adik awak. Oh balah. Okey naik pakak. Mana ada naik pakak. Ha, lagi. neh gaji semua tu le. Cuma naik doser, Kau banyak. Nah, soalan seterusnya. Nabi Khidir hidup lagi kau. Khidir, <Sess> nu pok dara duduk nu tanah merah. Ha? Kau tanya hidup tak lagi. Faham <Sess> lagi? Kalau hidup lagi, kau tengok susah ke senang. Beri batuan ke dia tak? Ulama-ulama ha. berkhilaf dalam soal soal hidup atau tidak lagi Nabi Khidir. Nah, dua-dua ni ulama ahli sunnah wal jamaah nak ayah balah. Nah, pandangan yang pertama hidup lagi. Faham tak? Nah, pandangan yang kedua sudah wafat. Nah, dua-dua itu ada sandaran masing-masing. Qat'i ha, tidak. Ah. Nah. Ha. Dia apa-apa pun bila tidak ada nas yang jelas, maka akan ada pandangan yang berbeza di kalangan ulama. Kita raikan. Nah, yang mengatakan sudah wafat kerana ada adat manusia Dia akan mati Adatnya mati Cuma kita tak tahu bila matinya Sudah mati Faham? Ha. Yang mengatakan belum wafat Kerana ya, nah, Dijumpai oleh orang dan sebagainya Tak? Nah. Ha. Jadi Tak ada masalah Dia tak masuk dalam bab akidah pun Tidak akan kita Kita tidak akan disoal di akhirat Nabi Khidir hidup ke mati dah Tak ada Nah Nah ha. Ini faham Sebab so, balam lagu tu Nah, yang ijma ulama Nabi Isa alaihi salam sepakat ulama. Nah, dinaikkan Allah ke langit yang zilu, ila dunia akan turun ke dunia ini imaman adila menjadi imam yang adil. Itu kerana sebut di dalam hadis. Nah, akan turun di akhir zaman maka kita semua kata Nabi Isa belum wafat. Kalau kita solat fardu kita terlewat, boleh tak kita solat sunat? Boleh jika kalau tidak sampai keluar solat fardu. Contoh kita bangun tidur lewat pukul 4 petang. Asar pukul 4 suku. Boleh tak kita semayang sunat dulu? Boleh. Dengan syarat lepas semayang sunat, semayang fa'ad zuhur kita itu mesti dalam waktu. Tak boleh kita semayang sunat dulu, kat pergi semayang zuhur habis waktu. Tak boleh. Soalan seterusnya. Apakah hukum orang yang minum air rendaman rambut Nabi? Nah, Mudah-mudahan dapat selamat di akhirat, dunia dan akhirat. Jawabnya perbuatan mengambil barakah tabaruk dengan batang tubuh Rasulullah telah dilakukan oleh para sahabat. Cuma ingatan kita pada zaman kita kadang-kadang memberi fitnah. Nah, adakah benda itu sahih atau tidak itu je masalah. Nah, kemudian jangan berlebih-lebihan. Nah, memang sabit dalam kitab Fatul Bari, ni Hajar Al-Asqalani sebut dalam bab tabaruk. Neh, ambil berkat rambut Nabi orang ambil berkat dulu. Tubuh Nabi, tapak tangan Nabi, kaki Nabi, bahkan darah bekam Nabi orang ambil barakah. Neh, ini sabit Neh, ha rambut baju Nabi, air Nabi bekas air mangkuk Nabi bekas minum Nabi. Neh, ambil barakah. Eh, nah, pada zaman kita ini kalau ada lah barang itu memang hak Rasulullah Alhamdulillah. Ambil barakah. Ha. Ha. Cuma kadang-kadang tu ada yang palsu, ada yang dawaan dan sebagainya. Akhirnya terjadi fitnah. Okey, kemudian pula tidak berlebih-lebihan kerana ramai manusia pada akhir zaman ini tidak ada ilmu pengetahuan. Sekarang kita cakap ayat Quran pun orang orang pandai lagi. Nah, kita keluar hadis sahih pun dia petikai lagi. Apatah lagi dalam masalah-masalah khilafiah seperti itu. Nah, soalan seterusnya ketam nipah halal dak makan kan dia hidup dua alam jawabnya pendapat yang muktamad haram makan ma ma haiwan yang hidup dua alam bukan masalah ketam nipah atau tidak nipah nama tak ada masalah nama tidak menjadikan halal atau haram sifatnya saja kalau hidupnya dua alam nama ketam laut pun haram makan cuma dalam bab ketam nipah Faham tak ketam nipah ne. Ada dua pendapat, satu mengatakan halal, satu mengatakan haram Syekh-syekh dalam mazhab Syafi'i pun ada dua pendapat nah, Dalam kitab Fatawa Fatani, Syekh Ahmad Fatani ada sebut Faham? Dalam Fatawa Ibn Hajar Al-Haisami pun ada sebut Satu mengatakan halal, satu mengatakan haram Lagu mana itu? Yang mengatakan halal dalam kitab Syekh Ibn Hajar Al-Haisami Iaitu dia banyak duduk di air, sedikit duduk di darat Maka ketam nipah itu halal. Yang diharamkan oleh Syekh Ahmad Fatah ni. Ialah ketam nipah yang banyak duduk di darat. Atau sama kuat. Sifatnya berlain-lainan. Bukan ketam yang sama. Faham tak lagi? Mungkin kerana perangai dan tempat duduknya berlainan. Eh, jadi atas sifat. Sama gagah duduk atas darat dengan duduk dalam laut. Haram makan. Sama macam. Apa benda ni? Singa laut. Anjing laut dan sebagainya. Tahu tak singa laut? anjing laut Who duduk main bola tu dia duduk atas darat tapi duduk dalam laut dia tak boleh makan itu dua alam dah ha Najis tak anjing laut tak najih dia bukan anjing dah apa, apa panggil anjing dah muka macam anjing itu panggil anjing laut kalau muka macam biskut biskut laut lagi <laughs> ha dia senang beri nama nyelang-nyelang nyelang tengok macam kuda ngek ngek dalam laut. Orang panggil benda. Kuda laut. Ha tak? Kalau muka kambing, kambing laut kan? Ha dia muda. Faham? Orang putih panggil sea horse Kuda laut. Pasal muka macam kuda. Kepala macam kuda duduk dalam laut. Jadi muka eh macam anjing. Tapi duduk dalam laut. Dalam, dalam, dalam laut. Ha, anjing laut. neh ha, muda. Ha tu tidak najis, neh Kalau najis tu anjing darat ni. Kau dok kejar orang. Apa ha, hukum kita lupa bayar hutang? <laughs> lupa bayar hutang tidak berdosa. Tapi kalau tuan dia hutang, kita, kita terlupa sampai bila-bila, kita akan dituntut di akhirat. Walaupun lupa di dunia tidak berdosa. Kita lupa sungguh nak bayar hutang dia seribu. Nak sampai bila-bila, sampai mati, kita mati pun tak ada orang bayar lah. Memang lupa sungguh. Memang nak bayar, lupa sungguh. Tidak berdosa. Cuma di akhirat kita akan dipanggil. Awak itu berhutang dengan deramang seribu. Nak deramang halal ke tidak? Cuma Nabi sebut dalam satu hadis Siapa yang berhutang Dan dia memang niat nak bayar Tetapi dia halangi oleh keadaan Tidak ada keuangan Ditimpa miskin Bawah jaminan Nabi SAW Yang teruk, yang kena Mereka yang ada duit Sengaja tak mau bayar ha? Ini ramah Dapat projek 300 ribu dibayar dah oleh kerajaan Hutang dengan apa benda ni Hardware apa semua 50 ribu tak ayah ha? Sayang nak bayar Bawa bini pergi buat haji Melontor di Mina P Utang orang sengaja tak bayar Faham? Itu tidak mabrur Haji mabrur namanya. Faham lagi? Ha, ramai kontraktor macam tu Betul tak? Dia sengaja tak bayar 30 ribu duit orang ha? Dan bila dia melontor tu terkejut syaitan Syaitan kata lah Sama sendiri rata juga Nak Nampak <tuh> tak? Dia syaitan dah di tanah air tak bayar hutang orang. Faham? Dia pergi melotor di ni pula. Nah. Soalan seterusnya kita ada masa 10 minit saja lagi. Orang Tino zaman leni pakai mask besar-besar. Kalau susuk tak apa, nyo tunjuk kau orang. Warna hukum. baik. Dia orang perempuan boleh pakai mask Orang laki-laki tak boleh pakai mask melainkan ketika coronavirus. Betul ha. ha. tak? Ha, baru ni kita wajib orang lelaki-lelaki pakai emas. Ha. Ini ha, emas. Ha. Dua, dua, tahun tak pakai emas. Pakai topeng tak? tak. Ha. Itu Ujian Allah. Sampai minggu, dua, minggu, tiga minggu lepas kan. Ha, tak boleh tak payah pakai topeng. Kita pun wasuah. Sebab apa? Sebab bila kita buka topeng. Dua tahun pakai. Jadi uduh orang muka. lagi? <laughs> Jadi bila pakai comel mula. Nah, alamanya pakai topeng. Neh, tapi tak apalah. Baik. Nabi kata hadza ini emas halalun li inasi ummati wa haramun li zukurihim. Ada zukurihim. Ini emas halal bagi umatku yang perempuan, haram bagi yang umatku yang laki-laki. Nah, maka orang perempuan boleh pakai emas. Dan ni macam-macam pesan ada pulut dakak, ada biskut pau, biskut jagung, biskut gula, macam-macam beseng. -macam. KSSC. <guluh> ada belaka tak? Ha. <coughs> Apakah hukum pakai mas banyak-banyak? Khilaf ulama. Kalau makna berlebih-lebihan, kebanyakan ulama melarang. Larangan itu makruh dak? Larangan tahrim, diharamkan. Karena khuyala berlebih-lebihan, melampau, menunjuk-nunjuk boleh membawa kepada pecah hati orang miskin melihat. Batu berpada-pada khairul umuri awsatuha sebaik-baiknya sedang-sedang. Kalau kamu nak banyak-banyak tunjuk depan suami kamu di rumah. Faham lagi? Karena apa? Karena tujuan apa dia pakai perhiasan? Tujuan supaya nampak cantik. Dengar baik-baik. Cantik ini bukan maksud banyak. Cantik itu dengan sedikit. itu ha, baru cantik. Kita pakai gelang sorak, cincin sebetul, Kata seorang sikit. Sikit itu cantik. Banyak jadi huduh. Batu perempuan yang pakai mah banyak-banyak tu macam orang gila tu. Tahu tak? Bagi dia memang dia berasa cantik. Bagi kita orang lelaki orang huduhnya macam orang gila. Nak? nak. Dia apa-apa perhiasan dia kena sedikit. Faham? Eyeliner celok. Kita ambil eyeliner celok tu, kita tarik halus je eh, bini kita. Serah buat gitu. Oh, jangan. Pasal apa? Pasal sedikit. Cik kita buat besar batu ngasah. Boh tadi. Macam beruk jadi muka dia. Tahu tak? Bila banyak uduh. Kita beli kereta baru. Contoh nah. Pro 2 memang berbeza. Pang. Nah, kita ambil waktu baik daripada kedai, buat pergi kedai aksesori. Kabar ke tukang aksesori, awak buat leh, buat lain. Halus eh. Dua lain, Daripada depan tarik pakai belakang. Oh jomel. Pasal apa? Pasal handuk. Cewap besar-besar Tiga batang. Pahang lagi. Huduh jadi kereta tu. Nah, tu ingat. Ha. Ada orang puan dia pakai cici sebetuk dua jomel manis. Eh? Ni siapa penuh jari. Mata besar-besar akok belau. Pahang lagi. Nah, jadi tak apa sehat. Tak apa sehat bini. Tak sehat. Dah tu macam gila. Ha, ha nampak. Ingatlah kau puan jangan lebih-lebih. Ha takut-takut Menang kaul yang mengatakan haram dosa saja kita. Nah, ha, jadi kita nak pakai banyak pakai dekam lepas laki kita. Nah, ha, duduk di rumah untuk suami aku. Ha, Pakar rata ni. Kalau boleh biar besar pada rata rezeki butekok. Nah, ha. Kalung tu biar besar sepoket rezeki duk dada. Nah, ha tu baru suami kita suka tengok. Neh. Soalan seterusnya. Apakah boleh isteri menolak untuk menolong suami untuk membayar hutang? Isteri sunat membantu suami dalam bak kewangan, bukan wajib. Suami gaji kecil, isteri gaji besar. Sunat isteri itu halalkan nafkah. Suami gaji 800 saja JPKK Contoh Isteri dia 80 ribu sebulan Kontraktor kelas A ha, nak lagi? Ha, contoh dah, Ha. Suami kata Habis Kok boleh-boleh nak pakai hamba tak payah beri lah. Nampak? Gaji abel lah pangatuh tu pada sumbu kereta hamba tu. lagi? Pelah lah. Sunat lah. ha, so, kita tolong suami kita, rengangkan dia. Bukan wajib. Suami jual-jual tak tak dapat banyak. Untuk menampung isteri tolong jual kereta. Ada ha, sunat. Ah ada pun asal wajib cari duit ni suami. Nah. Bolehkah orang, orang Islam ikut tiru gaya, rambut barat? Jawabnya kalau kita sengaja ikut kerana, kerana dia orang kapir tak boleh. Tapi kalau rambut itu memang semua orang berambut lagu tu tak ada masalah. Contohnya rambut belah tepi comel saiz molek. Itu bukan rambut orang kapi. Rambut belah tengah saiz molek. Itu bukan rambut orang kapi. Faham? Itu semua orang boleh buat rambut itu. tak ada masalah. Yang kata mantashabaha contohnya ni buat lain. Rambut diketang ketang pendek, pastu dia togah dengan pisau buat lain. Jadi macam anak buruk. Faham? Nah, ha itu tak boleh. Itu haram. Kenapa? itu asal orang kapi. Nah, yang mula buat lagu tu ialah orang Dayak di hutang Afrika dengan Amazon. Di Peru di kerak rambut pendek, di toreh buat bunga. Faham? Ha, kita jangan buat lagu tu, kita nipis boleh. Jangan buat nombor-nombor gitu. lah itu budak dibuka helmet sarang labu kepala. Ni. Ada labu sekor ni. Ha, Allah bala tunggu. nak orang suruh baca surah Al-Ankabut. Dia bahan laba tu tak apa <laughs> Dah nak nah, buat gua ni. Dah, oh, siang dia muka dah la utuh. <coughs> darjat suami dan ibu mana yang lebih tinggi? Ibu kita lah darjat, tapi taat ah, kepada suami. Ha, seorang perempuan belum kahwin wajib taat kepada ibu bapa. Lepas kahwin wajib taat kepada suami. Seorang laki-laki sebelum kahwin wajib taat ibu bapa. Lepas kahwin wajib taat ibu bapa juga. Kita balik bila kahwin taat ke laki? ke bini dah pula. Dah. Soalan seterusnya. Apakah hukum wuduk lebih tiga kali? Lebih pada tiga kali makruh. Bila makruh? air sungai. Lagi air laut. Lagi air rumah kita sendiri. Kalau air wakaf haram. Jaga baik-baik. Nah, waktu ulama saya di perinci, perinci hukum supaya kita mengaji dan kita faham. Nah, jangan air wak ikut suka. Makruh air kita sendiri di rumah. Nah, kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tawaddu salasa salasa. Salas. Nabi ni bila ambil wuduk tiga kali, tiga kali. Itu sunnah. Kita buat empat kali. Makroh. Ha? Makroh itu mukhalifus sunnah. Menyalahi sunnah dengan sengaja. Ha? Ha, jadi walaupun di air laut. Nabi kata sekali pun air yang banyak. Seperti laut. Tabahat. Maksudnya melaut. Air itu macam laut. Banyak. Makroh juga. Tapi kalau air wakah ke orang. Air masjid. Haram. Nah. Ha. Dah kena hak set was-was mari. Sekolah ambil uduk. Tu imam tak ayat awal dah sudah ni. Berjeruk habis. Dan awak gua ni lagu tu. Nak? Ha? Nyaki. Soalan seterusnya. Sikit lagi deh. Adakah rezeki saya tidak berkat sebab saya selalu kemalangan? Kadang-kadang kita tepuh orang, kadang-kadang orang tepuh kita. La ilaha illallah. Itu ujian, tak ada kait dengan berkat. Ada orang lagi kata, kereta dia berlanggar. Oh, dah berkat tu. Oh, uduh mulu. Hang lagi. Tak. Rumah itu imang imam tu bakar. Rumah orang main judi tak tu bakar. Ha, nampak? Kena faham. Nah, apa-apa jawab tak berkat Oh, imam jahat tu. Bakar rumah. Baik main judi tak terbakar rumah. Faham lagi? Ha, jeng lagu tu. Nah, jangan kata tak berkat lagu tu. Dia berkat-berkat barakah dia datul khair. Maksudnya bertambah kebaikan. Maknanya, kita nak tengok diri kita ni ada barakah atau tidak. Adakah kita makin bertambah perkara ke baik? Contoh aku sekarang kerja gaji RM2,000 sebulan. Adakah aku dengan RM2,000 sebulan ni semakin banyak buat benda akhirat? Ya, semakin banyak. Alhamdulillah menunjukkan pendapatan aku barakah. Tapi kita dulu dapat seribu Banyak pergi surat Dan ini boleh tiga ribu Kurang dah pergi surat Menunjukkan gaji kita tidak barakah Kerana kurang bertambah pada perkara kebajikan Arti barakah itu ziyadah Iaitu ziyadatul khair Bertambah kebaikan Soalan yang ketiga sebelum akhir Kita nak tahu macam mana ibadah kita diterima oleh Allah atau tidak. Ha. Nak tahu lagu mana? Gini saja, kita tidak disuruh pastikan Allah terima atau tidak. Ialah, kita disuruh pastikan iqamatus solah, mendirikan solat. Apa makna mendirikan solat? Lakukanlah solat itu kama raaitumuni usolli, macam Nabi buat. Apa-apa yang ada jelas dalam hadis tentang solat, kita ikut Nabi. Apa-apa yang tidak jelas dalam hadis ulama beri, beri pandangan, kita ikut ulama. Itu maksudnya. Yakni kita sempurnakan rukun dan syaratnya. Kalau berwuduk, rukun, syarat, cara sunat-sunat buatnya. Bila kita ambil wuduk, ada dua cara. Satu cara fiqah. Satu cara sunnah. Kalau cara fiqah, kita basuh muka sekali sah. Basuh tangan sekali sah. Ambil air sedikit Buah kepala sah dah. Tak basuh telinga sebab pekor kata tak wajib. Basuh kaki cukup. Faham tak? Tetapi sekadar terangkat hadas. Tidak dapat keampunan dosa. Adapun kita ambil wuduk cara sunnah. Dapat keampunan dosa pula. Nabi kata, Man tawad doa fa'ahsana wudu aku. Barang siapa yang mengambil wuduk. Lalu dia elokkan wuduknya. Apa makna elokkan wuduk? Ulama-ulama tafsir. Maksud mengelokkan wuduk dia lakukan segala sunnah pada wuduk. Mulakan dengan bismillah, buat tiga kali, kemudian berdoa dan sebagainya. Ada ghurah muhajjalun. Barulah wuduk itu, sakata khatayah, sakata khatayah min kulit jasadi au kamakala. Jika wuduk dia begitu, barulah gugur segala dosa daripada tubuh badan dia. Wudhu hak tadi, sekadar sah sahaja. Ah ha, gitu juga dengan salat. Kita salat, kita sah. Eh? Assalamualaikum Waalaikumsalam Bau kan Faham lagi Kerja pula Tak nak Haa kau dah tu lah Haa jadi Kalau boleh upgrade lah ha. Upgrade semua Nah Dulu pakai Honda Kak Dan ni pakai Yamaha dah Nah Kemarin pakai Vespa Hari ni sudah pakai Waisuku dah Kan upgrade Nah Dulu rumah dua bilik Sekarang empat bilik Upgrade dunia Upgrade juga akhirat kita Nah Haa Soalan yang kedua sebelum akhir. <tuh> jiran yang tidak beradab nak tegur tu imam pernah tegur tapi tak jadi apa saya pernah tegur tapi baik sekejap lepas tu ulang balik suka karaoke pasang lagu kuat-kuat <guluh> jiran dia ni suka menyanyi karaoke pasang lagu kuat-kuat jadi ramai lah jiran yang terganggu tu imam mari tegur dan soalnya tak jalan juga nak Ha. Nak macam mana? Potong api. Faham tak Nah. Ha. Sebab tu dia kena ada sedina umur dalam ramai-ramai. Dek. -ramai. Zaman Nabi SAW itu ramai yang lembut-lembut lah. Bukan lembut maknanya lembek. Faham tak? Yang backhand-backhand ada seorang dua. Antaranya sedina umur. Sedina umur ni kalau dia nak cakap waktu pik bedang tu. Nak cakap dengan orang. Mana pegang golok tangan tu. Jadi orang takut belaka. Ke? Kerana dia juara gusti. Faham tak lagi? maksud sini kena ada orang backing seorang. Nah, bila ada masalah seperti ini, kita lapor kepada dia minta selesaikan. Faham tak lagi? Nah, tu orang, kita kena jaga hak jiran. Pasang lagu berkodoh kapok kali orang sebelah. Nah, dia nak, munak bising ke ni, mungkin dia buat rumah suku lah. 4 juta dalam pagar. Betul tak? Villa mewah. Ha, mana sabah. Ni rumah tepek gitu. Tak ada piti basak cara. Tapi nak bergai, nak berlagak. Nak berlagu. Nak kena cara dia. Nak. Ha. Kalau Kuala ni dia duduk kondo. Kondo. 8 juta, 10 juta, 12 juta suti. Ha, tak apa dia nak galak dia. Bising panggung guna-guna pun. dia orang kaya. Ha. Ni rumah bayar pun tak ada piti. Nak hidup bergaya dengan bis leh. Hak jiran kena jaga. Kena ada seorang kita tegur. Yang orang takut. Ha, dia lagu tu kan. Sebab tidak dia buat heh orang, Tahu tak? Dia nak-nak zaman dia ni. Nah. Sebab apa dia? Dia jadi sombong. Sebab apa? Sebab dia tak pernah makan. Dia kena pergi makan roti suteh. Baru dia tahu. Sedap tak sedap. Faham <tuh, tuh>, lagi. Asyik ha, nak ombong gitu kan. Nah. Ha, dia kena maksudnya di sini. Kita kena counseling orang tu. Kena ada orang backhand tegur dia. Tak boleh pasal mu nak pasal lagu gini ganggu orang. Jangan ganggu orang. Kalau mu nak ganggu orang jangan duduk sini. Ha, dia kena gitu. Kalau terganung gitu. Neh, neh, ada gak orang dia hutang orang. Tak mau bayar. Yang tu tuang hutang tu orang puang. Dia gi hutang 10,000, lepas tu dia tak mau bayar. Dia orang lelaki. Minta tak lah mau bayar. Neh, nak buat apa ni? Nak buat apa ni? Ha, panggil orang backhand. Gi pegang telinga mu nak bayar. Mu nak bayar pukul 12 pagi esok tengah hari kerap telinga. Ah ni oh, ada pula piti. Gi bayar lalu petang Dia bukan ada piti. Jahat. Faham tak? Perangai jahat. Perangai jahat ni begitu ah. Nah, manusia ni pelak-pelak dia lah ni. Sombong tak? Sombong. Muka uduh sombong. Betul tak? Dia nak sombong ni kan? Nah. tengah hari gerak ling. Acung bobo putih segala. Da. nampak daging orang dalam pipi tomenya leher jinjang. Piti 200 juta. Tuhuk siapa naik alih kota? Ada ha, da. ha, sambang, punya sabah Puas hati atas dunia sambang, akhirat masuk neraka. Okey lagi. Ni tak. Muka okay, macam kambing, gong budak-budak rajin. Nah, ada munusahbah langsung. Miskin, sombong. Nah. Budak-budak tak semayang. Oh, 16 boleh tahan. 61. Oh, jeng. Tak lagi. Betul dah 16 tu dah sedar Tapi kalau 61, ya tak semayang. Nah. Ha. kita ni kau kau jangan kau tu Ha. Jangan sombong. Kita duduk kampung orang jangan. Mugi mana-mana jangan sombong dengan orang. Sebab apa? Sebab kita ni asal daripada hina. Air mani. Air mani tu maksud hina. Faham? Habis orang tak bergahi air mani. Itulah asal kita. Tak bergahi guna ni, buat ustaz. Dia zarah Orang tengok, "Ih, ngotot." Ha. Tengok kalau orang budak-budak kan. Orang kata tua duduk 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 tak dia pun pun ambil main-main air ngecik orang tua. Orang tua marah. Tak marah sangat. Eh jangan main air gitu ngecik kan. Tak boleh ngecik orang. Nak, si ambil air mani simbol. Yang kerja pakai la cepu. Ha. Pasal apa? Pasal dia dikenakan air yang sangat kotor. Kita tu lah. Air mani. Jangan nak sambung je. Tahu tak? Kita semua asal air mani. Siapa sini asal air peksi? Aku nak selfie dengan dia. nak <tuh> <tuh> lagi. Ha. Jadi asal mani keluar kot lubang kemaluan. Belanya bogen beranak basak terer. Bila dia besar nak sombong. Nak sabar lah. Tak nak sabah sikit. Muka tak jamin. Ni orang jamin-jamin Tuhan buat orang kapi. Orang Portugis. Portugal. Kemudian Spain. Espana. Perancis. Kemudian Itali orang Greece, orang Ukraine, orang Latvia, orang Belarus, orang Czechoslovakia, orang Yugoslavia, orang Albania, mana lagi orang Belanda, orang Belgium, Finland, Norway, Poland, lawa-lawa, mata hijau, hidung macam nyakuk aju. tomel latin, tu nak. Tapi neraka pada Allah, sambang dengan Allah, masuk neraka. Bila masuk neraka, jadi uduh ke kau jadi comel? Ha? Ratu cantik dunia derhaka kepada Allah. Orang perempuan paling cantik dalam dunia derhaka kepada Allah. Masuk neraka, buah dalam api. Jadi uduh ke jadi jamin? <tuk> jadi uduh. Dah kita dah masuk ni uduh dah. <tuk> dah kalau masuk? <tuk> ha lagi. Ha. Dah masuk neraka, uduh dah muka. Dah kalau masuk dalam neraka, mu fikir lah. sombong. Faham? Soalan yang terakhir. Anak saya sakit tak boleh puasa dari 2018 sampai 2021. Dia tak boleh tinggal ubat. Tapi tahun ini Alhamdulillah dapat puasa. Siap hak lepas bulan Ramadan saya belajar saya bayar video selalu. Adakah gantian puasa yang lepas akan berganda yang ditinggal? Kalau tak habis diganti pada tahun ini bolehkah sambung tahun akan datang? Dengar baik-baik. Barang siapa yang sakit tak wajib puasa. Jika dia puasa juga itu lebih baik. Faham? Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra kata Allah barang siapa di kalangan kamu sakit atau bermusafir dia ber, tidak berpuasa maka wajiblah dia qada pada hari-hari yang lain selepas raya nanti. Nah, tiba-tiba dua tahun tak dapat qada. Tahun ketiga baru sihat. Ya, tahun ketiga baru wajib qada, tahun satu dua tidak berpuasa kerana tidak ada kesihatan yang tak wajib qada teruh ialah orang yang memang tak sembuh sampai bila-bila wa al ladzina yutikunahu fi diyatun fa'amum miskin golongan yang sangat tua atau sakit yang jenis pada adatnya tidak akan sembuh lagi maka tidak wajib puasa dan tidak wajib qada atas sehari puasa berilah satu cupak beras kepada orang miskin faham lagi dah ha jadi sampai masanya kita ini ingat ke dak baik tiba-tiba baik penyakit kita Nah, bila baik maka wajib baru situlah wajib qada. Penyakit yang jenis tak baik tak ada masalah. Sebab tu orang yang memang sakit tak boleh nak puasa sampai kepada raya tidak ada video apa-apa dah. Faham lagi? Orang yang tak boleh nak berpuasa. Ha, deh. <coughs> eh tidak ada qada apa-apa lagi. Kena ingatlah, deh. Ha. Ada tak soalan Nisan Cepat. Ha. Seduh Masa seduh berhenti dia? Ya? Ada <Susuk> ha? <Susuk> ah, apa? Dia gini Seduh ke, bersing ke, belohok ke, batuk ke Kalau di luar bacaan tak apa Jangan dalam bacaan Contoh sedawa ya? Eh? Kalau sedawa di dalam kalimah Tak boleh Kena ulang kalimah itu ha? Contoh Sedawa di luar kalimah Walabdolin <Susuk> Bunyi <Susuk> <Susuk> Ha, tak apa. Kerana sudah selesai baca Fatihah. Faham? Yang tak boleh ialah dalam kalimah. Faham? Ha. Ia kena ambudu. Jadi rosak kalimah. Maka kena ulang balik. Ia kena ambudu. Tak ulang balik, tak sah semuanya. Batuk kerja juga. Faham? Maliki yaumiddin. Ia kena ambudu. Kena... Jadi rosak habis bang ada boleh tapi kalau habis dah maliki <tuh> yaumiddin <tuh> batuk tak apa ya kana'budu bukan di dalam apa benda ni, ayat kalau dalam ayat kena ulang ayat habis dah ayat tak ada masalah lagi soalan cepat belakang belakang jamuan dia kebajikan untuk masjid boleh Hal hal masjid boleh. Dia hal lain tak boleh. Boleh ya? Dia kebajikan masjid. Ah ha, yang tak boleh luar. Duit masjid kita ambil seribu pasal ada orang susah nak buat kolam ikan. Tak boleh. Apa <tuh> <tuh> lagi tak boleh. Hal masjid saja. Nampak? Ah ha, hal masjid. Kena ingat molek. Sebab tu ingat mulai sekarang kalau buat kutipan-kutipan sebut gini atau tulis gini di tong-tong untuk kebajikan masjid dan maslahat orang awam. Jadi bila ada berlaku kebakaran orang dalam kampung, kita boleh ambil duit masjid 10 ribu contohnya, beri pada mangsa kebakaran. Kerana sida kita sudah sebut derma ini untuk kebajikan masjid dan maslahat orang ramai. Faham lagi? Kalau untuk masjid saja tak boleh bagi keluar. Ha, wakaf masjid. Ada lagi soalan? Dapat bidadari. Kita beri makan orang menuntut ilmu agama dapat bidadari. Betul ke tak? Baik, kalau kita beri orang makan, tak usah kata orang menuntut ilmu ni orang, -orang biasa gini je. Nah. Ha. Itulah amalan terbaik dalam Islam. Orang mari jumpa Nabi ya Rasulullah. Ayul amali fil Islam khair. Apakah amalan yang terbaik dalam Islam? Antaranya Nabi jawab, it'amut ta'am. Beri orang makan. Nabi tak kata beri orang makan orang ngaji. Faham tak? Beri orang makan. Tak kira lah. Siapa-siapa pun. Nak. Hatta haiwang sekalipun. Nah. Beri orang makan. Dan dalam hadiah lain, Siapa yang sedekah kepada orang, Makan satu suap. Nabi kata lukmah. Satu suap. Suap sajalah. Dia makan. Allah akan simpan di sisi Allah sehingga menjadi sebesar gunung Uhud. Satu suap. Mana kalau kita belanja orang nasi lemak sebuku tujuh kali suap tujuh gunung Uhud. Kalau orang mengaji agama lebih lagi. Dapat apa? Dapat syurga. Bak akhirat kat gigi tak bayar dengan fitih. Nah, akhirat bayar dua saja. Farikum fil jannah wa farikum fis sa'ir. Satu golongan dapat syurga, satu golongan go to hell. Masuk neraka. Jadi bila masuk dalam surga, bidadari ke mak ngoh duduk dalam? Ha, ada takkan mak ngoh hmm, duduk gitu dalam surga, siapa nak masuk surga? Faham? Bidadarinya. Wa kawaiba ataraba, perempuan-perempuan surga itu sebaya comel-comel belaka tak ada hutu. Neh, jadi dapat surga tak susah-susah ha. Memang bidadari dalam, bukan pramugari, bidadari. Lagi soalan. Apa tu? Ha? Separuh lagi. Imam kita. So, sabar bukan separuh imam. Mana sabar tu imam. Sabar itu amalan ah, orang beriman. Bang, ha? ha, bukan maknanya imam tu hakikatul imam. Bang, ha? Apa maknanya imam? Imam itu tasdik. Tasdik apa? Tasdik dengan maja'abihi Nabi SAW daripada Allah. Apa yang Nabi bawa datang daripada Allah. Al-Quran dan Hadis. Rukun iman, rukun Islam, semuanya kita tasdik, kita benar benar Tentang isbat ketuhanan, tentang kerasulan dan sebagainya. Bukan makna iman itu, satu pertama tasdik, kedua sabar. Kan? Maksud sabar itu sebagai iman, sabar itu ialah amalan orang-orang yang beriman. Soalan terakhir. Ha? Orang gede bebek. Ai curi. Ah, dia curi air air kerjaan. Kabo kerjaan. Eh dak kira ke kerjaan ni gigih ada bedak-bedak, potong. Nampak lagi. Ha. Tak leh curi. Pasal hak bukan hak kerjaan, hak orang ramai. Neh, dia nak curi boleh curi air Sungai Kelantan. Lagi. <tuh>, ha dicabuk bola tong wak Ali. Tak? Ha, kita ambil upah orang-orang gaji masam paik pasal apa kita tak mau bayar, kita potong kita tipu tak leh eh. Neh. Ha, jadi hak mana-mana alpal-pal hak debet-debet tu di jabat mula bayar. Nampak? Ha. Debet-debet dia pun kalau dia kata paik tak rubik ai. Neh, angin ke sini jabat kalau dia satu sini panggil apa? AKSB. AKSB. Ha, bayar situ, oh ni mak debet curi air. Jangan keboh kita suku. <SILENCIO> <SILENCIO> Faham tak? Ada lagi soalan? Tak ada dah. Eh? Tak ada. Alhamdulillah semoga apa yang kita lakukan pada pagi ini dapat barakah dari Allah kepada segala yang telah memberi sumbangan. Pihak jatuh kuasa pengajuan hanya mampu mengucapkan jutaan terima kasih. Allah sajalah yang akan membalas dengan balasan yang sempurna di akhirat nanti. Allah manfaat Nabi Ma'alam Lim Nabi Yang Fauna, Rabbana Dina Ilma, Robana Atina Fi Dunia Tana Bil Akhirat, Wa Kina Azab Wa Sallallahu Sayyidina Muhammadin Wa Ala Wasallam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Takbir! Allahu Akbar! Allah.